Okay. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, bertemu kembali kita dalam sesi yang kedua dalam mengaum Bak Wira. So sekarang ni apa nak semua orang boleh bersedia. Ha. Setengah jam kita rehat. Macam-macam boleh berlaku betul. Ha. okay, so semua, semua, orang pastikan duduk dalam keadaan yang sangat selesa. Boleh on camera. Hai, bagi yang dah bersedia, boleh on camera. Dan insyaAllah dalam sesi kali ini adalah sesi yang lagi ganas berbanding dengan tadi. Ha, kalau tadi, mungkin kita banyak mendengar tapi kejap lagi. Dalam sesi kita yang kedua ni kita akan beri peluang kepada semua untuk lebih banyak bercakap. Boleh? Tapi sebelum kita nak teruskan, apa nak dengar lah suara anda semua. Hai, macam tadi kita dah dengar lah suara daripada saudari Maizatul Akma. Rabiatu ni betul kan? saudara Faiz eh kan? dengan Amirul kan. So sekarang ni kita nak dengar suara yang lain yang masih lagi belum bercakap ataupun sebab disebabkan tak diberi peluang. Sekarang ni kita nak beri peluang untuk anda bercakap satu perkara yang anda dah belajar dalam sesi yang pertama tadi tu. Boleh? Ha okay. kita dah belajar macam-macamlah pagi tadi bersama dengan pembat. So sekarang ni kita nak kongsikan. Saya nak abang Ay nak minta anda semua kongsikan satu perkara sahaja yang anda rasa ilmu yang bernilai anda dapat dalam sesi pagi tadi. Okay, sesi sebelum kita rehat boleh? Alright, so siapa nak mulakan dulu? Jangan risau, kita akan berikan hadiah kepada anda yang bercakap. Ha, okay, so siapa yang nak mulakan dulu? Untuk berkongsikan satu perkara sahaja yang anda dapat dalam sesi kita sebentar tadi. Ha, okay. Janganlah kita rehat, kita pergi membuang, kita buang tuan semua. <tuh> <tuh> tak nak lah kan. So insyaAllah ada benda yang kita dapat dalam sesi kita tadi, So kita nak minta ada kongsikan. Satu perkara. Dan siapa yang berkongsi, insyaAllah kita akan berikan hadiah. Boleh? Okay, silakan. Orang yang sama pun tak apa. Orang yang dah bercakap tadi pun boleh. No problem. Alright, ada? Mungkin kita boleh berikan kepada ha Dia bau je buka kamera kan Kita bagi Nazatul Najwa boleh Untuk berkongsi satu perkara ha Okey silakan Okey boleh unmute dulu Okey boleh dengar bismillah eh, Okey test test Okey insyaAllah hari ini saya dapat Macam mana kita nak tukar ketakutan kepada kekuatan Tentu je lah kot Okey Okey so alhamdulillah. Ha, sama-sama. Okey so dalam sesi pagi tadi kita belajar macam mana kita nak tukarkan ketakutan menjadi kekuatan. Ha okey. So takut tu memang kena ada. Ha, kalau kita tak takut nanti kita over confident pula. So insyaallah cuma kita perlu berani untuk tukarkan ketakutan menjadi kekuatan. Okey, kita pergi kepada seterusnya mungkin seorang lelaki pula yang ada mana kita punya kaum lelaki? Boleh ada tak lelaki yang dah bersedia? Okay. Okay. Kalau tak ada, kita buka kepada perempuan juga. Mungkin kita boleh bagi peluang kepada Ain Alisa. Boleh eh? Oh, dia terkejut dia. <laughs> okay, jangan terkejut. <laughs> okay, okay, silakan. Boleh satu. Ha, satu perkara um apa yang saya dapat uh, dengan slot pagi tadi uh, ialah uh, untuk bercakap kita perlu jadi lebih yakin dan kita perlu lihat sesuatu benda tu daripada segi positif hmm. okey terima kasih saudari Ain Alisa betul ha so kita dah tengok dah pagi tadi kita apa berkongsi tentang mata lebah dan juga mata lalat betul so dalam komunikasi juga kita kena tengok dari sudut mata lebah ha, supaya kita mencari kebaikan. Kenapa kita kena bercakap? Boleh? Alright, jadi jom kita pun tak nak melengahkan masa lagi. Kita nak ber, kita nak teruskan sesi kita bersama dengan Abang Bat. So Abang Bat dah bersedia, Abang Alright. Alright, right. jadi jom kita bersama dengan Abang Bat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali dalam mengaum wira. Dan kali ini memang kita nak anda mengaum dan kita nak anda menjadi wira. Isu dia sekarang ini adalah betapa kita ini terlalu melayan kata-kata dan suara budak kecil dalam kepala kita. Hmm, right? Abang Mat saja je minta Abang Ayi, cuba kita cabar siapa-siapa untuk share apa yang dia belajar. Alright, <laughs> okay. Dan alhamdulillah ada yang berkongsi. Tetapi persoalan sekarang ni adalah takkan kita nak join program ni semata-mata kita nak buka dan kita nak dengar kemudian kita catat. Betul? This is the moment yang mana kita kena apply. Anda apabila berada di UPSI dalam program Pusat Uno Albab ni, apa yang kita nak capai ini sesuatu yang besar. And you have to pay the price. Kita kena bayar harga dia. Nah, bukan harga untuk konsultansi ini, ini semua upsi dah bayar. Sekarang ini adalah harga untuk kita menguasai keyakinan diri kita adalah dengan dengan kita mencuba, dengan kita ambil tindakan, dengan cara mencuri, insyaAllah, baru kita akan dapat manfaat dia. Dia macam dumbbell lah, macam dumbbell. Ya? Tahu dumbbell? Ha. Bila kita beli dumbbell, apa yang berlaku? Badan kita sadar tak? Tak. Setakat beli, letak. Lepas tu naik sangat lama-lama. Ya? Ada sarang burung mepati pula lepas tu. <tuh> dia tak akan bagi kesan. Membeli dumbbell semata-mata tidak akan bagi kesan. Tapi kalau kita gunakan dia, kita praktikkan dia, baru badan boleh jadi sadar. <tuh> Betul? Sama juga. Kalau kita sekadar untuk berada dalam program ni dan kita tak buat apa-apa, oh, rugi sangat dia. Sangat-sangat rugi. Dan kita pun tak tahu bila lagi kita akan berjumpa. So alang-alang kita dah ada bersama-sama ni, insyaAllah jom kita teruskan dan Abang Bat nak kongsikan cara ketiga. Macam mana nak ubah ketakutan menjadi kekuatan. Cara yang ketiga adalah senyum. Tadi cara yang pertama kita guna mental. Cara yang kedua kita guna spiritual. Cara yang ketiga kita guna physical. Senyum is very very powerful. Nah, ramai orang dia suka senyum tapi dia tak tahu. Kenapa kena senyum? Kenapa kena senyum eh? dia pun tak tahu kenapa kena senyum. Yang dia tahu sejak daripada kecil lagi, mak dia cakap senyumlah sikit. Cikgu kata, eh senyum nak ambil gambar ni. Eh? Dan kita sampai sekarang tak tahu. Why kita perlu senyum? Mari kita tengok satu-satu. Yang pertamanya adalah apabila kamu senyum, dia akan menyebabkan, dia akan merelakskan tubuh badan. Sebab itu senyuman menjadi teknik untuk kita ubah ketakutan jadi kekuatan sebab dia relaxkan tubuh badan dan orang yang tenang akan menang. Orang yang dapat relaxkan diri dia, dia dapat menguasai keadaan. Dan cara dia macam mana? Senyum. Yang kedua, yang bestnya adalah senyuman ini juga, dia akan menambah keyakinan dan tampak yakin. Apa maksud tampak yakin? Tampak yakin ini bermaksud orang nampak dia yakin dia naik atas pentas ataupun dia duduk depan depan kamera contoh dia start start dia terus senyum dia terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh senyuman itu orang tu yang nampak betul wow apa yakin gila dia ni bercakap sebab apa sebab kita senyum tapi dalam hati kita ni Ha, apa yang berlaku dekat dalam ni, segala gempa bumi, eh, tanah runtuh, kegelinciran, banjir besar, hanya kita dan Allah Subhanahu Wa Taala aja yang tahu apa yang sedang berlaku. Betul? Tapi dengan senyuman, orang tak nampak dan orang akan nampak yang kita yakin. Mm hmm. Mm hmm apa? Mm hmm. Dan yang ketiga, apa berlaku bila kita senyum? Bila kita senyum, dia akan mengeluarkan hormon sero kuat sikit. Hormon sero hormon serotonin. Nah, tak ada hormon seronok, Mandai hormon seronok. Hormon serotonin. Hormon serotonin is a hormone of happiness. Serotonin, sero no. Nah, so bila kita senyum, serotonin akan keluar walaupun senyuman itu palsu. Oh, oh, walaupun senyuman itu kita buat-buat, you palsukan senyuman lebih kurang dalam 30 saat, serotonin tetap akan keluar. Bila serotonin keluar, kita rasa girang, kita rasa riang, kita rasa gembira, kita rasa seronok, kita rasa macam panas sikit, kita rasa teruja dan ini akan membantu kita menjadi seorang yang yakin. Oh, alright. Dan yang seterusnya adalah selepas serotonin keluar, dia berjangkit. Ha uh -uh. Bila orang tengok kita, kita tengah senyum kat dia, dia akan senyum balik. Betul? Tapi ada juga yang kita senyum kat dia, dia tak senyum. Kita dah pergi tempat lain, baru dia senyum. Ada juga. It's okay. Maafkan dia. Internet dia tak berapa kuat. Alright. Yang paling penting, bila kita senyum dengan orang, dia akan berjangkit. Uh, dan yang paling best dapat ganjaran dunia dan juga akhirat kita dapat ganjaran dunia dan juga akhirat sebab kita dapat paha, pahala senyum itu seder, sedekah tapi kalau kita dapat pahala itu ganjaran akhirat tak kita ganjaran dunia ah main buat tunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda senyum itu adalah sedekah betul sangat famous Kan? Betul. Tahukah anda dari sudut psikologi apabila seseorang itu bersedekah, apa yang berlaku? Okey, katakanlah kita pergi surau. Nah? kita pergi surau, surau kosong. Tu imam tak ada, tok siak tak ada. CCTV pun tak ada. Nah, yang ada kita dan juga tabung surau sahaja. Apa kita buat? Kita ambil lah RM10, kita masukkan dalam tabung surau. Apa berlaku? Tiba-tiba kita rasa macam hah Alhamdulillah, aku dapat do something good. Aku dapat contribute something. Moga-moga dengan apa yang aku bagi ini, dapat menambah baik lagi kualiti surau. Eh, mungkin dapat jemput penceramah untuk bagi kuliah. Mungkin boleh guna untuk servis bilik air. Whatever it is, aku dah do something. Kita rasa puas. Kita rasa seronok, betul? Tahukah anda, apabila kita bersedekah, sorry, apabila kita senyum, apa yang berlaku dekat tubuh badan kita, sama macam kita sedekah. Gitu. Oh. Apa yang berlaku kat tubuh badan kita tadi waktu seronok bersedekah tu, dia akan datang apabila kita senyum. Hadis Nabi sangat-sangat hebat. Ha, oh, kita kena kaji banyak lagi. Bukan setakat dari sudut sains, juga dari sudut psikologi dan sebagainya, yang kita nampak macam, oh senyum itu sedekah, bukan bermaksud bila sedekah dapat pahala sahaja, tetapi juga dia bermaksud apa yang berlaku dekat tubuh badan waktu kita bersedekah, juga berlaku dekat tubuh badan waktu kita senyum. Nah, tapi jangan over sangat. Nah, nanti bila datang tabung atau apa kita buat, kita senyum sahaja. Sebab apa? Kan sama. Bukanlah tabung tu nak duit. Nah, so kita sedekah dengan duit dekat situ. Boleh? Alright. Now, persoalan yang lebih penting sekarang, bagaimana cara untuk senyum? Nah, Kamu tengok macam mana korang senyum terlebih dahulu. Okay, siapa yang susah nak buka kamera, ini waktu untuk buka kamera. Memang banyak coaching nak tolong macam mana nak bagi senyuman yang terbaik. Izat kena rendahkan sikit kamera supaya nampak muka Izat. Yes, okay. Sobirin. lagi siapa lagi? Come on. Buka kamera mai kita nak tengok cara untuk senyum. Kita akan bagi hadiah. Hadiah apa mai kita bagi kalau senyuman kita bagi hadiah. Bus gigi tiba. Tak tak. Right, okay. ready eh. Cara untuk senyum abang buat nak kurang senyum dulu sebelum abang ajar. Cara dia abang nak kurang senyum Bayangkan depan korang ni adalah bakal mak dan ayah mertua. Nah, ha? so berilah senyuman yang terbaik. Satu, dua, mula senyum. Alright, not bad, not bad, but still bad. <thuh Becca>, tak, okay, cara nak senyum, ala you all ni macam kita selalu. Uh, tangkap gambar kan bila kita tangkap gambar fotografer akan cakap apa say what say say cheese dia tak suruh say smile dia suruh smile tapi dia suruh say say cheese betul say cheese tapi kita orang Melayu orang Melayu kalau makan banyak sangat cheese dia akan chirik-birik Jadi kita tak sebut cheese kita buat makanan kita kita sebut tempe. Kita sebut apa? Tempe. Alright. Senyuman tempe adalah senyuman yang memerlukan kita senyum bagi nampak gigi atas dan gigi atas sahaja. Jangan dua-dua gigi nampak. Itu bukan tempe. Itu tempe. Alright. Kita tak nak tempe. Ye. Kita nak tempe. Right? Dan senyuman yang nampak gigi ini sebenarnya, Yale University buat kajian, mereka buat kajian macam ni tau? Mereka pergi tengok buku-buku alumni, cari muka-muka budak-budak perempuan yang dah grad, yang mana mereka ni semua senyum tempe, senyum cheese lah. Kan? Senyum cheese. Mereka cari balik mereka ni. Perkara pertama yang mereka dapati adalah orang yang senyum tempe, senang dapat jodoh. Senang dapat jodoh ni. Jodoh. Bukan bodoh. Jodoh. Nah? Jodoh di tangan Tuhan, bodoh di tangan, Allah tak sebut coin sebut di tangan kita. Alright. Baik. So, uh, itu yang pertama. Senang dapat jodoh. Kadang orang, orang macam, "Mbak, saya ni tak ada rupa. Saya ni bukanlah cantik mana pun." Okey, babak cantik tak cantik ni sebenarnya Allah jadikan dengan secantik-cantik ciptaan. Nah, kita ni memang dah cukup cantik dah dan insya-Allah yang tercantik untuk pasangan yang Allah dah plan untuk korang. Puh. Orang sukalah babak ni kan kena sembang. Jadi jangan rasa macam saya tak cantik lah macam orang tu orang tu. Hello, kau macam cakap tadi, kertas ujian lain-lain kan. Dia mungkin kita rasa macam cantik gila tapi you tak tahu apa masalah bila jadi orang cantik sangat. Hmm. Alright. So, apa yang kita ada, macam mana rupa paras kita sekarang ni adalah ini yang terbaik untuk kita. Tapi kalau muka cantik sangat pun tapi bila bercakap bila muka macam tanah runtuh tak nak senyum, tak guna juga. So, cara untuk kita bagi rupa paras kita nampak sangat segak nah, dan juga cantik adalah dengan menghiasinya dengan senyuman. Senyuman apa? Tempe. Alright, tu dapatan yang pertama. Senang dapat jodoh. Dapatan yang kedua daripada kajian Yale University, mereka yang senyum tempe ni rumah tangga dia orang bahagia. Yang gini bahagia. Jadi itulah dia. Nah, saja bagi tahu supaya boleh berlatih sekarang eh cuma satu je nak cakap jangan over jangan bila pergi mana-mana kita akan assalamualaikum mak cik tempe okey mak mak sihat tempe tempe jangan sebut tempe untuk latihan je nah okey jom kita buat berlatih nah okey semua ready semua orang berlatih dan kita rakam nah eh? kita rakam Masa siapa siapa Abang Ayi terus buat story je. Bukan setakat kita rakam, kita terus buat story part ni. Jadi Abang dan semua orang senyum tempe. Senyum tempe setempe-tempenya. Okay, ready? Jangan buat lagi. Kita kira satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tempe. Okay, not bad. Tepuk tangan untuk semua. Alright, alright, alright. Abang Ayi. Dah abang cepat? Jom kita cari pemenang kali ni. Kan jarang kita nak bagi hadiah untuk tempe ni. Okey jom one more time eh kali ni ombak nak yang terbaik. Nak yang terbaik. Okey ready semua. Satu, dua, mula. Tempe. Oh yang Abai rasa okey untuk mengelakkan fitnah Pilihlah seorang lelaki seorang perempuan. Ha nah, siapa yang Abai nampak yang terbaik senyuman tembe yang ikhlas sampai ke ulu hati. Siapa Abai? Okey so untuk adil lah, Abai pilih yang perempuan Abang Chepon pilih yang lelaki ya? Alright. <laughs> adil gitu. Okey so sebab Abai tengah rakam tadi tengah buat story jadi Abai nampak yang apa tu dia punya senyuman menyelah iaitu Nur Rabiatul Adawiyah. Rabiatul Adawiyah. Oh, okey okay. tepukan untuk Rabiatul Adawiyah. Okey, kalau laki? Laki tak ada. Oh. Laki betul apa jawapan? Oh, abang Cepul kena amir. Okey, sila ke abang Cepul. Alright. Ah, laki saya dapat juga Muhammad Sobirin. Ah. So oh. saya tak boleh pilih perempuan sebab saya kat rumah, bini saya kat sebelah. Oh. <laughs> Muhammad Sobirin. Okay. Tahniah, tahniah Abang Cepo ni baru kahwin Ya adik-adik semua Kan Jadi lesen dia tak besar mana <laughs> Okey, baik Kita teruskan, kita teruskan Kita teruskan Adik tak faham Eh? Kan? Kau orang tak kahwin Kau orang tak apa Baik, kita teruskan Dan sekarang kita nak main Kita nak main game Dan sekarang game Yang kita nak main Namanya adalah The Battle of Tonggas. Uh, the battle of tongues, all right. The battle of tongues, ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages. This is the moment that I want you to come in front to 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 turn on your camera so that we can play this game properly, inshallah. So, battle of tongues, game Jobai. Kita bagi tahu kat dia orang macam mana game ni, kita dah tahu cara macam mana nak hilangkan ketakutan, nah, kita bina sebab yang besar, kita selawat dan doa, kita senyum dan sekarang kita nak cuba mampu tak kita lawan dengan ketakutan kita. So mari, macam mana kita nak main game Battle of Tang? Silakan. Alright, okey. Terima kasih Abang. So untuk pemain Battle of Tang ni, Abang nak semua orang kena bersedia dengan mikrofon masing-masing sebab kita akan beri kita akan pecahkan anda semua kepada dua kumpulan. Kumpulan yang setuju dengan statement yang Abang Rai akan berikan dan juga kumpulan yang kurang ataupun tidak bersetuju dengan statement yang Abang Rai akan berikan. Boleh? So sebentar lagi. Siapa yang setuju Abang Rai nak minta kerjasama untuk tekan reaction raise hand. Okay? Ha, contoh Abang Rai angkat. Eh? Ha, Abang Rai tengah raise hand. Kan? Yang tu maknanya dia setuju dengan statement yang Abang Rai berikan. Tapi kalau dia tak setuju, dia tak perlu buat apa. Dia lower hand sahaja. Boleh? Boleh faham? Kalau boleh faham, angguk sikit. <coughs> okay, so sekarang ni game method of tongue ni apa yang kita nak buat adalah <coughs> Abang Ina, anda semua kena bayangkan yang anda semua mempunyai seorang adik. Okay, tak kisahlah kalau kat rumah tu ada ada lima adik ke sepuluh ke, Abang Ina tak nak. Abang Ina nak satu je adik. <coughs> Alright, so adik ni dia baru berusia enam tahun. Ha, nah, di peringkat tadika lah. Jadi bila dia pergi tadika, ada sesuatu yang mengganggu fikiran dia. Ha, kawan dia cakap macam ni, kawan dia cakap macam ni. Jadi dia stres. hey, <laughs> umur 6 tahun pun dah stres. Okay? Jadi apa yang dia buat? Dia balik ke rumah, dia berjumpa dengan abang dan juga kakak daripada Upsi ni. Ha, okay? Dia jumpa kakak Najwa, abang Sobirin. Jadi dia tanya. Soalan ni adalah, dia tanya ini. Hmm, Abang-abang, kakak-kakak, Superman lebih hebat daripada Doraemon. Ha, ah, okey. Jadi dia tujukan soalan ni kepada abang dan juga kakak. Jadi sekarang ni abang dan kakak kena bantu memberi hujah supaya adik ni boleh terima jawapan yang diberikan. Okey. Jadi siapa yang rasa Superman lebih hebat, abang nak minta kerjasama untuk raise hand. Okey. Dan siapa yang lower hand, Bermaksud dia adalah pasukan yang menyokong Doraemon <laughs> Alright jom Abang bagi 10 saat daripada sekarang untuk buat keputusan Go okay, Come on come on Jangan ikut kawan Tak pernah tentu kawan kita betul yang tak buka kamera pun akan terlibat juga ya. Jadi jangan ingat ni hanya untuk yang buka kamera sahaja. Yang tak buka kamera pun akan terlibat juga. Ni macam Hajar, Munira tak buka kamera tapi dia angkat tangan. It's okay. It's better daripada kita tak terlibat langsung. Alright. Okay guys. Betul ke ramai sangat? Eh oh, ramai sangat sokong Doremon ni. Alright. Serius lah. Ha? Patut muka macam Okey tak apa. Alright nanti body shaming nak uzbil lah. Alright okey baik. Abang right, Ai mari kita mulakan abang Ai. Right. Kenapa Superman lebih hebat daripada Doraemon? Okey so kenapa Superman lebih hebat daripada Doraemon? So abang Ai beri peluang kepada yang geng-geng raise hand ni untuk a uh, berhujah terlebih dahulu. Boleh? So siapa yang nak berhujah dulu boleh angkat secara manual. Okey. Ha uh, kita nak tengok siapa yang nak berhujah dulu. Kenapa kita bagi Husni Syahirah lah. Siapa? Husni Syahirah. Okey. Tadi dah, tadi dia angkat tangan lalu dia turun tangan. Dan Abang nampak. Alright, okey. Right, All right okay. kita bagi kepada Husni Syahira sebagai presiden Club Superman. Silakan. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Rasa Superman dia, dia Superman seorang lelaki dan uh, dia adalah super sebab tu dia, dia lagi hebat daripada Doraemon. Okey, dia lebih hebat sebab dia lelaki. Of course lah kami setuju. Yeah, yeah. <laughs> Alright, okey, baik baik baik. kita ambil okay. sebagai yang pertama lah eh. Boleh, boleh. Okey. So itu yang pertama. Okey, sekarang ni kita nak bukakan pula hujah daripada geng-geng yang mengatakan Doraemon lebih hebat. Ha, okey. So siapa yang nak berhujah boleh angkat tangan secara manual. Ingat dia nak, it's all about your mind. You tak cabar diri sekarang, benda ni akan menghantui sampai bila-bila. This is the time, alright? So, kalau salah pun tak apa, cakap pelik pun tak apa, yang penting kita bercakap. Yang paling kesian adalah kalau kita tak cakap langsung. Okay. Rabi Atul Adawiyah angkat tangan, Ain Alisa pun angkat tangan. Uh, Izah kita bagi Izah Dalila dulu. Alright, okay. Silakan. Okey, silakan. Assalamualaikum, boleh dengar suara saya? Waalaikumsalam, boleh dengar suara awak. Okey. Saya rasa Doraemon lagi hebat daripada Superman sebab Doraemon ni dia boleh buat macam-macam. Macam Superman tu dia selamatkan orang je, selamatkan bandar lah. Kalau kalau Doraemon ni dia boleh um, buat kerja tu? sekolah. Ah, dia tak boleh tolong buat homework, lepas tu dia boleh buat kita jalan-jalan guna pintu yang ajaib tu. Lepas tu dia boleh buat kita dia boleh tolong Nobita untuk selesaikan kes buli daripada Jayen tu Nanti dia lagi hebat lah daripada dia, dia segala aspek dia boleh tolong kalau Superman dari segi selamatkan orang je tu pendapat saya Alright Bagus Izzah Dalila Bagi komen sikit Alright, okay. Good point daripada Izzah. Betul. Kalau kita tengok Superman ni, dia bantu kes yang besar-besar. Ha, tapi Doraemon ni sekecil-kecil perkara. Dia bantu. Masya Allah. Hebat. <laughs> Alright, so sekarang, <laughs> sekarang ni, sekarang ni kita nak kembali kepada geng-geng yang mengatakan Superman yang lebih hebat. So silakan. Geng okay, kita kasih lawan geng-geng Doraemon ni. Yang banyak geng Superman. Okay, Amirul Anwar mana Amirul Anwar geng dengan dengan Superman. Okey okay, silakan. Silakan. Come on Superman. Superman lebih hebat kerana uh, Doraemon kan dia ada banyak kuasa tetapi Superman ni dia menggunakan kekuatan diri dia, dia percaya terhadap diri, diri dia yang dia boleh bantu orang dengan kekuatan yang dia ada tanpa menggunakan kuasa. Itu sebab Superman ni hebat daripada Doraemon. Alright. Superman ni dia percaya kepada diri Kan? Dia tengok Akademi Fantasia, percaya. Dan dia, dia apa lagi tadi kata? dia tak bergantung kepada kuasa ataupun bergantung kepada alat lah Doraemon dia banyak bergantung kepada alat ya Amirul ya hilang poket tu hilang segala-galanya ya alright okay baiklah, baiklah. Satu lagi hujah Inilah sah kita ambil Untuk Doraemon Eh korang yang rasa macam Eh eh lah Tajuk ni macam tak best lah Rasa macam budak-budak lah Kejap lagi korang akan tahu Kita akan buat tajuk Tentang gagasan Ketamadunan Archipelago Melayu Ah ha, Time tu baru nak Haa tu baru mampu menyesal So sementara Ada lagi ruang dan peluang Untuk bercakap biar bercakap Okay thank you Amirul Anwar Baik Baik last one Kita nak ambil Doraemon Gang-gang Doraemon Okay kita ada seorang Kita ada Maizatul Akma Ya, ah, tak tahu. Masa tu dah cakap tadi kita bagi yang belum lagi. Sabar yang sabar dulu. Kita bagi yang belum lagi, kita bagi siapa? Siapa cepat sementara tajuk ni senang. Satgi dia keluar tajuk Archipelago lagi hangpa susah gila. Cepat. Ingat tajuk satu, eh? Ha? Tajuk ada enam. Kita bagi ni lah Nur Masitah binti Ruslan ah. Ha? Alright. Okey, silakan. Okey, silakan. Okey. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, sebab apa saya pilih Doraemon lagi hebat daripada Superman? Satu sebab dia daripada masa depan. Okay. Uh, dia dapat tahu macam-macam lah daripada masa depan. Hmm, and boleh guna. senang lah. Nak tahu jodoh ke macam mana? Boleh juga. Oh, oh okay. Baik, baik, juga. Oh. juga. okay. Baik. So, dia kata datang daripada masa depan. Mari. Comment sikit. Okay. Okay, so itu point daripada Mas yang mengatakan Doraemon ni boleh pergi depan, boleh pergi belakang. Right? So itu adalah satu advantage buat Doraemon berbanding dengan Superman. Okay, so itu yang diberikan oleh Zul Mas Sita. Okay, Ahmad, jom kita teruskan. Ahmad. Okay, so sekarang ni kita dah dengar dah. So kita nak tahu lah Ayi, macam mana adik dia orang selepas dia orang dengar Abah-abah dan kakak-kakak -kak dia orang punya hujah apa yang berlaku. Dia orang pilih yang mana Abah Ayi? Last kali yang mbak adik yang berusia enam tahun tu dia mengucap mamat. Sebab apa? Dia kata kenapa kakak dengan abang tak sokong kartun-kartun tempatan? Kita kan ada doa apa ni Bobo Boy, Mecha <tuh> Itulah dia <cinta ni." tuh> <tuh> Alright. Okay. Baiklah. So now Adik kita pun dah membesar dengan Bobo Boy, Agen Ali, Mekamata dengan semangat kebangsaan yang berbeza berbanding dengan kakak dan abang dia. Tapi, ditimbul soalan yang seterusnya bhai. Oh, uh, alright. So, adik ini dia dah pergi sekolah rendah dah sekarang. Okey, yang daripada 6 tahun tadi dah masuk ke usia sekolah rendah dan bila pergi sekolah rendah, dia datang lagi kawan-kawan yang memberi satu benda yang menyebabkan dia tak boleh tidur dengan Lena. Okey, bermain di minda dia persoalan ni sangat serius. Jadi dia balik macam biasa, dia berjumpa dengan abang dan juga kakak-kakak daripada UPSI untuk memberi ujar dan penjelasan bahawasanya ini dia, ini dia. Silakan abang. Aha, adik tu bertanya, handphone perlu dibenarkan dibawa ke sekolah. Betul ni. Kalau siapa yang bersetuju handphone perlu dibenarkan boleh raise hand. Siapa yang tak bersetuju, tak perlu raise hand. Okey, abang bagi 10 saat daripada sekarang. Go! Alright, makin ramai yang sokong. Kita okay, okay. ada 5 orang. Aisyah Hanna, Rabia Tadawiyah, Raihana, Akilah, Aisyah Rozalan. Okey, so jangan Mat, kita nak teruskan? Kita teruskan, dengan... kita teruskan, teruskan. Alright. Tapi yang lain-lain ni, Ummarah yang mana yang ada, memang betul-betul tak sokong, tak angkat tangan, tak apa. Ummar takut nanti kalau anda tidak langsung buat apa-apa, rugi sangat-sangat. Alright, now, kita teruskan dengan Aisyah Hana dulu. Okey, silakan memberi hujah anda. Uh, Assalamualaikum, boleh dengar ke? Salam, Aisyah ke belakang sikit. Ah, bagi nampak uh, wajah. Alright, okay. Okay, Aisyah. Kenapa handphone perlu dibenarkan dibawa ke sekolah? Sebab kita semua tahu kan uh, handphone ni, uh, apa orang kata, memudahkan uh, pelajar untuk hmm. membuat tugasan. So, jadi kalau waktu... Uh, luang waktu cikgu musyarat uh, selalunya a uh, cikgu kan selalu bagi tugasan bagi uh -huh. kerja sekolah kan uh -huh. jadi uh, pelajar tak tahu jadi dia boleh menggunakan handphone sebagai alat dia untuk mencari maklumat dengan lebih lanjut uh. okay. itu bagi pendapat saya saya lah alright itu pendapat yang bagus untuk mendapatkan maklumat untuk akses maklumat dengan lebih mudah. Okey, tapi kenapa baik ada orang kata tak perlu bawa. Ah, Ken? Bertanya ya? baik. Kenapa tak di, uh, tak apa kita kata tidak dibenarkan membawa ke sekolah. Okey, so sekarang ni geng-geng yang tak benarkan sila angkat tangan. Boleh saya jawab? Boleh. Aish Najihah, mana satukah anda? Mana Aish Najihah? Abai tak jumpa untuk unmute kan? Okay. Ada jumpa ke macam poin? Aish Najiha. Aish Najiha. Okey, abai jumpa dah. Harap abai dah tekan amiot. Silakan untuk berpujah. Okay, assalamualaikum abang Bad dan Assalamualaikum. Okey. Uh, mengapa pelajar tidak dibenarkan untuk bawa phone ke sekolah? Saya rasa sebab okey uh, tadi cakap sekolah rendah kan. Okey budak-budak bila dia dia orang kata dapat satu satu gadget dia akan lebih fokus kepada gadget dia. So bila cikgu mengajar kat depan, dia takkan fokus sebab apa? Fokus dia teralih kepada gadget yang dipegangnya tu, iaitu handphone macam itulah bagi saya. Okay, thank you. So Ashna kata, ini akan mengganggu fokus. Cikgu mengajar nanti student yang bawa handphone, confirm-confirm lah. Dia akan keluarkan dan dia akan main. Ah, itu belum cakap sebab lain lagi Itu baru bab tentang mengganggu fokus Sebab tu tak perlu dibenarkan Dibawa ke sekolah Tidak tak baik? Betul oh. ha. Tapi Ahmad Masalahnya sekarang ni Ada juga yang bersetuju Kenapa handphone perlu dibenarkan Jadi jom kita nak dengar Kata-kata daripada geng-geng Yang membenarkan handphone Dibawa ke sekolah Silakan Kita bagi ni Akilah. Akilah Izati Silakan okay. Okay, Assalamualaikum. Salam. Uh, uh, kenapa handphone perlu dibenarkan? Kenapa handphone perlu dibenarkan ke sekolah sebab okay, selain daripada belajar tu, belajar tu teruk terpias sebab pergi sekolah memang kita nak belajar kan. Okay. Um, kalau contohnya ada kecemasan ke apa-apa sekolah tu banjir ke tiba kan. Uh, so kita boleh guna handphone tu lah untuk call siapa yang perlu. Itu uh, cekut. Alright, untuk kecemasan Betul juga Dia macam banjir ni macam mungkin besar sangat dia punya kes dia Dia kalau kelas tambahan cancel contoh kan, Kelas tambahan cancel pun Kita akan jadi masalah kalau tak boleh contact Alright, okay Abang I Macam biasa, last one Kita bagi peluang Siapa yang belum cakap lagi Abang I sumpah Eh, Abang I sumpahlah Abang I jangkakan siapa yang tak cakap dia akan terngiang-ngiang jawapan yang dia nak cakap tu selama dua minggu dalam kepala dak ni betul ini betul nah sebab dia rasa dia nak cakap tapi tak tercakap nak cakap tercakap dia terus terbantut dia punya tumbesaran akhirnya dia melekat dalam tu jadi lekah siapa nak share siapa yang dah cakap nak cakap lagi pun boleh silakan angkat tangan okay, secara manual nak. pun boleh yang yang, yang tak membenarkan yes yang tak mark, yang tak bagi bawa handphone ke sekolah Silakan. Kalau tidak yang kata perlu akan menang. Ha lah Siapa yang belum lagi? Ah tu. Mana ha. Ah, dia? Ah. Iza, mana Iza? Dia hilang Iza. Okey Iza, silakan Iza. Hmm, saya tak setuju buat pian ke sekolah sebabnya adik ni masih sekolah rendah. Tadi macam Aisyah Hana kata untuk study bahan tu saya tak setuju sebab sekolah rendah ni selalunya based on syllabus dalam buku teks. Dan macam kalau dah sekolah menengah ataupun dah peringkat EU, kita banyak buat kajian, nak di tesis dan apa tu memang memerlukan handphone. Kemudian untuk waktu kecemasan tu pula, kita ada cikgu kat sekolah. Terutamanya kalau sekolah rendah ada kecemasan, mesti cikgu lagi fokuskan juta keselamatan budak-budak. Kemudian selalu ni dekat sekolah ada public phone. Jadi itu boleh gantikan kepada bawa handphone ke sekolah. Dan hmm. boleh juga ganggu fokus pelajar-pelajar uh, sebab sekolah rendah ni dia orang tak mecek lagi untuk guna phone. Hmm. Uh, mostly macam saya tengok dekat internet budak sekolah ni dia tak ada buat buat konten yang bermanfaat pun. Konten ikut trend, konten joget lah apalah, ha itulah. Saya tak setuju yang buat ke sekolah. Alright. Thank you Iza. Dalila. Okay mantap dan dia berbalik kepada tajuk kita iaitu untuk pelajar sekolah rendah. Ingat tadi Abai cakap adik kita daripada tadika kan. Ah lepas tu dia masuk sekolah rendah dan dia tanya soalan ni. Jadi bagi Iza, budak-budak sekolah rendah ni tak mature. Kan? Dia tak reti lagi. Dan akhirnya nanti dia akan mengganggu fokus. Dan tak payah cakap kat sekolah rendah kadang budak universiti pun sama. Alright? Akhirnya mengganggu juga kelas dia orang untuk fokus. Okay, thank you Iza. Dan tadi macam ada orang angkat tangan. Ya Rabbi. Lepas tu dia dah letak balik. Faiz. Faiz yang angkat tangan tadi. Silakan Faiz. Kenapa boleh bawa alalang walaupun sebenarnya kita dah tutup dah. Okay. Kenapa boleh bawa ke sekolah? Ke sebab lepas oh, dia, Lepas dengar Izzah cakap teruk macam ah, tak apalah saya rasa macam saya nak tukar tukar side. Ke mana? Sekarang ni boleh bawa ke tak boleh bawa? Tak boleh bawa. Tak boleh bawa. Okey. Sebab apa? Sekarang kan nanti tengah belajar nanti masuk bintang tu tu. Okay. Maksudnya boleh bawa ke tak boleh bawa? Lupa. Tak boleh, tak, tak boleh. Tak, tak boleh, eh? Tak boleh. Ha. Alright. Okay, bye, bye, bye. Dia tersekat-sekat sikit Faiz. Tapi tak apa. Kita dapat apa yang Faiz cuba sampaikan. Nanti dia akan ganggu. Notification masuk bertalu-talu jenuh. Macam mana kita nak study. Alright. Okay, bye. Selesai. Akhirnya dia bawa ke tak bawa, bye? Last kali. Adik yang masuk sekolah rendah ni dia tak bawa handphone ke sekolah Sebab apa? Sebab sekarang dia duduk rumah aja. Sekolah secara online Dan <laughs> <Nah, tosan> ni kita kepada isu yang seterusnya Adik yang sekolah rendah ni dah meningkat uh, Sedikit remaja ha, Dah masa remaja dah Dia dah sekolah menengah hmm. ha, Dah pergi sekolah menengah dah Dan bila pergi sekolah menengah sama juga Ada je kawan-kawan dia yang Kita kata buat kecoh, buat handphone ha, So bila dia balik rumah dia rasa stres ada lagi persoalan yang dia nak tanya dekat abang-abang dan juga kakak-kakak daripada UPSI. Ha, jadi apa yang dia tanya adalah Abang-abang, kakak-kakak, pelajar perempuan lebih hebat daripada pelajar lelaki. Betul ke? Ha, betul ke? So sekarang ni, siapa yang rasa pelajar perempuan lebih hebat boleh raise hand. Siapa yang rasa pelajar perempuan, eh pelajar lelaki lebih hebat Uh, tak payah raise hand. Okay? Alright. Apa Ali rasa? Apa yang nak suka? ah, <laughs> uh, makin ramai yang raise hand. Makin ramai yang tujuh puluh lebih hebat. Kita ada lima puluh, lima puluh. 50-50 lagi 50 orang bagi sahaja. So kita nak yang memang direct <tuh> Laki atau perempuan Nah, uh, Okay Alright Oi, oh, Ramai ni ya Serius Ni yang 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 tak angkat tangan ni macam Akilah Akma Atira, Nazira, Azma Alia memang kata pelajar laki lagi baguslah ya. Ha, kita nak tengok tengok. Alright, okey. Alright. Cuba aku Akma dia punya angkat tangan lain. Dia angkat tangan raise hand tu bukan tepuk tangan tu. Alright. Ha. Kita ada juga wakil lelaki yang mengatakan perempuan lebih hebat dan kita juga ada wakil daripada perempuan yang mengatakan lelaki lebih hebat. Masya Allah, akhir zaman, akhir zaman. Okey, okey, tak apa. Kita nak dengar, kita nak dengar saja. Right? Kita bagi peluang sahaja. Ada yang masih lagi tak tahu nak pergi mana, tak tahu nak pergi mana dan sebagainya. Come on, kita kena jelas sebab ni. Right? Mana lagi bagus? Sekejap, tajuk dia. Right? Pelajar perempuan lebih hebat daripada pelajar lelaki. Kalau kata pelajar perempuan lebih hebat, raise your hand dan kalau kata pelajar lelaki lebih hebat Macam budak lelaki buat lah Tak payah buat apa-apa Alright -apa. Okay <laughs> Abang okay, Abang Abang, i. Abang risau Abang cipu, Bukan bini dekat sebelah Kenapa <laughs> dia tak raise hand <laughs> Alah, Abang Cepoy ingat lah Lesen kecil lagi Alright okay Baik Mari kita mulakan Siapa nak cakap Okay kali ni Abang Bapak nak Sebab ini melibatkan spesies korang Nah, kalah ni kalah jantina Kalah ni dia akan menyebabkan keturunan Jadi Abang Bapak nak Siapa nak tolong angkat tangan? Kita start dengan raise hand dulu. Dan lepas tu angkat tangan manual pula. Kita nak tengok. tu dia. Kalau yang buka kamera. Kalau yang tak buka kamera, tulis dekat chat. Abu Mbak, saya nak. No. Abu Mbak, saya nak. No. Kalau tak nak, saya report polis. Okay, cepat. Siapa nak? Kita begini. ni ya. lah. Alia Misha boleh ya Sebab Alia Misha ni, daripada tadi, nampak ceria tapi kita tak pergi ruang. Okay, silakan. Alia Misha. Oh, kenapa saya. pelajar perempuan lagi hebat daripada pelajar lelaki? Uh, okay, bagi pandangan saya Pelajar perempuan lebih hebat daripada pelajar lelaki ni Sebab pelajar perempuan ni Dia ada sifat rajin dan teliti dia uh, Bila uh, dia ada rajin dan teliti Jadi semua kerja akan jadi kemas dan teratur uh, Apa? Soalan tadi kan? Um, pelajar perempuan lebih hebat Sebab pelajar perempuan ni Banyak boleh buat multitasking Kalau hmm. pelajar lelaki ni dia akan kalau buat satu benda tu dia fokus satu benda je. Dia tak boleh banyak-banyak-banyak. Kalau dah banyak-banyak nanti dia jadi lupalah, dia jadi uh, benda kerja tu tak betul. Ha, uh, itu daripada pandangan saya lah. Alright. Good point Alia Misha. Yang pertama dia kata pelajar perempuan lebih teratur, ya. Yeah. Yang kedua, pelajar perempuan multitasking. Cuba so, terbayangkan kehidupan abang hari mungkin berselerak Alright, dah bagi tak lebat banyak kerja dalam satu masa. Alright, thank you Alia, thank you Alia. Alright, now let's go to the next side iaitu mereka yang cakap lelaki. Belajar lelaki lagi power. Okey, siapa bagi? Okey, siapa nak angkat tangan? Siapa nak angkat tangan? Tak kisah yang dah cakap ke tak pernah cakap ke? Silakan. Okey, ada dah. Ha, lelaki. oh, five five Okey, Faiz, Faiz. kau okay, harapan kau lelaki. Okay Faiz, Faiz kena cakap kuat sikit, jelas sikit eh Faiz dah cakap ke? Faiz dah cakap ke? Kita orang tak dengar, dia sekat sikat-sikat oh. Alamak, tak dapat lah Faiz Okay, tak dapat lah Faiz, it's okay, oh. it's okay kalau boleh Faiz boleh PM Abang Ayi bagi tak apa point. Alright, okey, tak apa. It's okay kita bagi dekat. Okay, hey, kita bagi kat ni. Main satu akma tadi dia nak angkat tangan tapi tajuk lain. Right? Ha. Tapi sekarang ni dia berada di pihak pelajar lelaki lagi bagus. Kan? Kita nak tahu juga pandangan orang Sabah. Kan? Kenapa dikatakan bahawa orang pelajar lelaki ni lagi bagus? Silakan. Saya sokong yang perempuan. Apa ni ya Rabbi ya Allah ya Karim. Okey, tak apa tak apa. Alalang -al dah ada kat sini. Al -al Alang-alang dah bersama dengan kami. Okey, Mazdud Akmal bagi tahu kenapa pelajar perempuan. Dia sebenarnya Akmal ni dia punya problem adalah dia nak raise hand tu. Dia silap. Dia nak tekan. Dia tekan yang tepuk. Tepuk tu dia sekejap lah. Itu dia akan hilang. Alright. Kenapa pelajar perempuan lagi bagus? Um, bagi saya perempuan lagi bagus yang pertama sekali. Um, perempuan ni dia ada sembilan nafsu. Lelaki kan ada satu je. Jadi kalau dibandingkan perempuan macam mana perempuan boleh lawan kesembilan-sembilan ke nafsu tu. Sedangkan lelaki lawan satu nafsu pun susah. Tapi perempuan boleh lawan sembilan nafsu tu. Lepas tu, bila perempuan ni kan boleh beranakan lagi, beranak tu beratus ber kurat, sudah putus so. Jadi, <laughs> kalau lelaki, lelaki pun ada kan mesin yang boleh um, boleh kasih rasa, oh, maaf cakap yang period pen, lelaki pun tidak mampu um, tahan tu sakit. Um, cakap betapa betapa uh, perempuan ni hebat lambo gitu tapi in terms pun kepimpinan mesti lah, lelaki yang pertama kan tapi in terms of, untuk hebat ni bisa perempuan lah Okay, baiklah terima kasih amat tekan ni terpaksa. okay. Terima kasih Najatul akma Abang Baba tak boleh terbayang kalau Abang Ayi mengandung Alright, okay Dan macam mana yang akan berlaku Abang Jepang dengan perutnya dan sebagainya Alright So katanya orang perempuan lagi bagus Kerana ada sembilan nafsu Tapi boleh dikawal semuanya Laki satu nafsu je tu pun tak mampu Baiklah Baiklah Abang Ayi Jom Jadi rasa loser jadi lelaki Mari kita dengar Hucah daripada yang kata pelajar lelaki lagi bagus Tolong lelaki, come on bagi kena bagi Izzat lah Izzat ah, Izzat, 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 Tapi ni kena bagi Izzat eh Sebab tadi Izzat dia geng dengan perempuan lah. Bila dia dengar oleh Terus dia rasa macam Aku rasa kena tolong Spesifik. Selamat Selamatkan kami, selamatkan kami Tolong kami Okey, Izzat dan Lila um, Saya pula Saya bukan berpihak untuk Kaum lelaki ke kaum perempuan ni Berdasarkan pemerhatian saya lah okay. Saya kan dalam skop pelajar Dalam belajar lah Kita, hmm. kita fokus kan Jadinya hmm. Aa, apa yang saya perhatikan selama ni saya memang amazed dengan uh, psikologi lelaki. Kalau tengok dia segi buat kerja sekolah ke apa, kalau pergi sekolah tu kalau perempuan tu beg tu, tu macam tak cukup tangan nak bawa. Kalau lelaki tu sendiri penipis beg dia, tapi bila buat keluar buku semua cukup. Tak pernah apa kata, eh, saya tak bawa saya tak bawa. Kemudian bila buat kerja sekolah pula kalau kita tengok dekat social media apa main bola petang, pergi minum kopi lah apa tapi esok kerja sekolah siap. Nah, ha, macam kita perempuan macam saya sendiri lah saya tu hadap kerja sekolah tak habis-habis tak siap-siap pergi main pun tak, pergi keluar pun tak kemudian lelaki ni dia macam selamba dalam belajar relax dia, tak payah nak macam nota pergi panjang macam perempuan bila dengar cikgu cakap otomatik tulis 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 lelaki ni dia dengar ok dalam exam dia pun boleh jawab kita ni yang perempuan ni kalau dia tulis pun Allah lupalah tak ingatlah apalah ha, jadi saya macam saya rasa lelaki ni dari segi minda dia dari segi dia, dari segi dia orang selesaikan masalah tu lagi hebat. Daripada macam saya perempuan ni macam ni nak fikir lah apalah ha, tu. Sebab tu saya kata lelaki lagi hebat dari perempuan. Alright, terima kasih dan sahaja. Semua bangun-bangun semua bagi tepukan dia. <laughs> Kalau bukan sebab Ambar tu kena pelekat, Ambar dah bangun dan bagi tepukan Alright, okay. Akhirnya Abang bangga menjadi lelaki semula. Thank you Izzah kerana <laughs> diperlukan. Okey, benda yang Abang rasa menarik daripada Izzah punya hujah adalah Izzah dia bercakap tentang tajuk iaitu pelajar. Nah, pelajar lelaki. Tapi eh, pelajar lelaki pula tentang pelajar sekolah. Kan? Jadi hujahnya adalah berkisar tentang pelajar. Okeylah, betul lah. Tadi Maizatul Akmar tak apalah dia bawa cerita besar kan pasal lelaki apa beranak apa dan sebagainya. Tu menarik juga. Ha, Izzah dia bawa kepada bahagian pelajar sekolah. So ada lagi tak yang nak tambah? Kah kah. Ha, lepas ni Abang Bat nak ajar benda lain pula. Tapi ada lagi yang rasa, saya rasa macam, Abang saya saya rasa, I, need to say something lah Abang Ah, come on. Ni last lah. Ha. Tak ada tajuk dah lepas ni Abang. Mbak. Masa dah macam tak apa nak tak apa nak mengizinkan. Pelajar lelaki main. Abang Bat, Rabiato. Rabiato angkat tangan Abang Mana Rabiato? Okey Rabiato. Eh, hang lelaki ke Abang Bat? Dua-dua. Oh, oh, right. Right. oh, oh right. Right. Tuh, suruh Jangan okay. merungut kebahagiaan kami. Okey, silakan. <laughs> Assalamualaikum dan salam muhibah. Bagi saya kenapa perempuan lagi hebat? Kerana walaupun lelaki mereka mengatakan santai tetapi perform. Tapi kalau tengok daripada percentage kebanyakan yang daripada pelajar-pelajar sekolah menengah, sebenarnya perempuan yang banyak perform. Contohnya street A+ apa semua dan kebanyakannya kalau kat sini pun Yaman yang uh, selalunya volunteer adalah pelajar perempuan. Kalau pelajar lelaki dia perlu panggil baru dia keluar. Jadi um, bukan um, macam nak cakap um, dia dia nak kata ya. tau tapi memang dah kata dah. It's okay, teruskan je. Kata uh, pelajar perempuan ni uh, lebih um, can can say that we are more daring to do the challenges and also the obstacles that comes to us. Ah uh, so uh, macam sekarang ni um, kalau tengok uh, if you can see lah like the percentage um the ones who volunteers the ones who actually get speaking even yang mempertahankan side lelaki adalah perempuan juga ah uh, itu sahaja daripada saya terima kasih oh nah sama sama apa ya Alright. So, awak tak nak komen yang hujung-hujung tu. Tapi yang mula-mula tu Ahmad nak komen pasal ada statistik. Statis, statistically speaking Orang perempuan, pelajar perempuan Lebih ramai di Menara Gading, lebih ramai Yang dapat straight A dan Sebagainya, okay All right. So last lah, last lah, kita bagi Kepada orang lelaki Kan, korang jangan sampai nanti Abang give up, Abang Ahi pergi pakai tudung Alright, you need to help <laughs> Okay, izat Lah izat, kita bagi Right. Uh, siapa yang nak cakap juga juga bagi tahu sebelum abang buat tutup sebab kita ada lagi nak share dengan korang. Tapi biar benda ni abang nak korang let it go betul. -betul. Alright. Go Izat. Okay, come on. Lelaki. Assalamualaikum abang Pak dan abang Ayi. Assalamualaikum. saya rasa orang perempuan lagi hebat sebab. teruskan, teruskan Izat. It's okay. Sebab... Tak semua benda yang kita nak kita dapat. So teruskan Izat bagi tahu. Sebab Apa lagi hebat sebab? Diorang tak pernah salah Selalu betul Alright, okay Ini adalah hujah yang terbaik Yang pernah kita dengar eh. Sepanjang MPAC ditubuhkan Sejak 2007 Perempuan yang terbaik sebab perempuan tak pernah salah. Izzat, tahniah anda sudah layak untuk menjadi seorang suami. Hamba doakan anda akan dapat jodoh yang terbaik. Nah, so nak jadi suami yang pertama dia kena sudah bab tu yang tadi. Yang kedua meminta maaf tanpa sebab. Nah, kalau Izak boleh minta maaf cuba Izak cuba cuba minta maaf ke Ambat sikit. Ambat saya minta maaf Ambat. abah abang minta maaf. Ya. Yeah! Jadi taknya, anda dah layak untuk menjadi seorang suami. Insya Allah meminta maaf tanpa perlu sebab. <laughs> okey, okey, okey. Abang itu tutup. abang dia tak tahan lah. Right. Okey, baiklah. So dah cukup. Kita melawat melawat juga. And tapi sebenarnya di situasi, abang buat cuma nak bagi korang rasa experience to speak and to talk in front of camera in front of a lot of people walaupun secara online tapi it's still digital public speaking. Alright? Okeylah, umat nak buka cam ah, tak nak buka kamera pula. Tak nak buka mic dah. Abang buat nak tulis dekat bahagian chat apa pengajaran yang korang dapat daripada the battle of tang. Go. lama tulis. Hmm, apakah pengajaran yang anda dapat daripada The Battle of Tongues? Yang mana bercakap tulis, yang tak bercakap pun tulis. Apa-apa yang kurang rasa daripada itu? Beranikan diri, sampaikan hujah, berani bersuara dengan pendapat sendiri, alright? Pertahankan hujah. Fareteng, Fareteng tadi yang membuat nak bagi kamu buka tiba kamu hilang. Berani menyampaikan pandangan. Hormat pendapat orang lain. Okey, ini salah satu benda yang sangat penting. Kita ada pendapat, orang ada pendapat, tapi bila kita hormat pendapat orang, tak bermaksud kita setuju. But we need to respect. That's good. I like it. Aha aha. Next. Rasa seronok when we can talk about ideas. Absolutely correct. Berani cabar diri. Semua orang ada kelebihan dan kekurangan. Lain-lain orang ada pendirian <laughs> sorry sorry amat tergelak sebab betul fikir jawapan Izat tadi. Alright <laughs> okey. Baik, ah uh, tetap dengan pendirian, yakin menyampaikan pendapat walaupun salah. Kalau kita diam tak bersuara, we have to forever hold our peace gitu. Betul salsabila. You are right. Nah, kalau kita diam, tadi kan orang dok cakap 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 kita diam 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 memang selamat hari raya korban. You tak boleh buat apa-apa, ha -apa. duduklah kat situ, ikutlah apa yang orang cakap. And that's dangerous. That's dangerous. Nah, berhujah berdasarkan kebenaran. Betul, Liza. Berani memberi pendapat dan terima juga pendapat orang lain. Trust yourself. Okay, baik. Dan satu lagi pengajaran yang tak ada orang tulis adalah apa saja kita cakap memang sah-sah ada orang tak setuju. Bila kita cakap tadi, kita dah tahu dah memang akan ada orang yang tak setuju geng-geng yang angkat tangan geng-geng yang tak angkat tangan dia tahu nah kalau dia geng yang angkat tangan sakgi yang tak angkat tangan memang akan balon aku betul-betul sama juga yang tak angkat tangan nah so now my point is this apa saja kita cakap memang ada orang setuju ada orang tak setuju cuma kesilapan yang paling besar adalah apabila ada benda nak cakap tapi kita tak cakap kita tak sampaikan that's the biggest mistake yang berlaku. Betul? Alright. Okey, apa pun ombak suka ombak ucap tahniah kepada peringkat kedua kohort 8 UPSI. Tepukan gemuruh untuk semua. Okey, okey, okey. Alright, now sekarang kita nak teruskan. Nah, kita dah berani dan sekarang ni kita dah nampak bahawa senyum... oh, dia pun tak takut. Cuba tengok tadi yang banyak cakap tadi. Bagia tu ada uyah tadi tu. Bila dia cakap, lepas cakap dia cedera tak? Tak. Kan? Tiba-tiba keluar nanah ke? Tak. Eh, berdarah keluar hidung tak ada. Eh, yang lain macam Izad tadi cakap. Ada tak tiba terbakar belakang? Tak. Bila kita bercakap, sebenarnya tak adalah azab sangat pun. Nah, tak adalah azab sangat pun. Bila kita tak cuba untuk bercakap. Itu yang akan menyebabkan sampai bila-bila kita tak faham bahawasanya Bukanlah nak takut sangat nak cakap depan orang ni? memang ada orang tak setuju pun. Right? memang kadang orang tak setuju pun so what. Yang penting aku sampaikan. Ah, so tadi ramai yang dah sampaikan that's good. Cuma kali ini, apa kata kita pergi kepada level yang seterusnya? Apa kata kalau lepas ni bukan setakat kita berani menyampaikan tetapi apabila kita menyampaikan penyampaian kita memang berkesan. Oh, yeah. Oh, apa? Oh, yeah. That's why kita nak bawa kepada menguasai tiga rahsia bijak berbicara. Get ready because these three secrets gonna change your life, baby. Alright, mari kita tengok rahsia yang pertama. Kuasai tiga rahsia ini, insyaAllah bila kita bercakap, dia akan jadi lancar. Orang suka dengar. Dia akan tersusun. Dia akan berstrategi. Dan yang paling bestnya, dia akan berpengaruh. Siapa nak tahu rahsia ini? Angkat tangan sebut saya. Ya Allah tak ada orang angkat tangan sekali lagi aku nak tengok. Eh, siapa nak tahu rahsia ni? Angkat tangan sebut saya. Alright, now let's go. Kita tengok satu-satu. Rahsia yang pertama adalah bahasa yang digunakan itu perlu menarik dan isi yang dipakai itu mesti padat. Apa maksud dia? Isi padat ini maksud dia, kita suka tak dengar orang cakap melirik-lirik? Suka? tak suka. Bila kita tak suka dengan orang cakap meleret-leret, orang pun tak suka bila kita cakap meleret-leret. Faham tak? So bila kita nak cakap, kita kena cakap precise and concise. Kita bercakap secara tepat, kita bercakap secara padat. Dan tahukah anda kalau kita nak betul-betul menguasai kepala orang ni, minda orang ni, kita kena share tiga poin utama dalam bicara kita. Dengan kata lain, kalau nak cakap apa-apa, kalau boleh, tiga perkara. Kenapa tiga? Kajian telah dibuat di US yang mana mereka kaji responden lebih kurang dalam 100 ribu orang. Mereka bertanya tentang apakah ucapan yang kamu paling ingat dalam hidup kamu? Apakah ceramah Apakah program? Apakah session yang mana bila kamu ada dan kamu ingat sampai bila-bila? Apakah point yang anda ingat daripada ucapan tersebut? And amazingly, rata-rata responden yang memberikan jawapan, dia orang boleh bagi jawapan purata yang diberikan adalah tiga. Tiga. Dia takkan pergi sampai lima, dia takkan pergi sampai tujuh, dia takkan pergi sampai sebelah dia akan ingat tiga perkara. Orang yang bijak apabila dia nak berbicara, apa kata kalau aku nak bercakap, aku tulis target tiga perkara untuk aku cakap. Sebab tiga ni aku akan fokus betul-betul benamkan dalam minda orang bagi dia faham, bagi dia hadam. Dan insya-Allah ini adalah nombor yang sangat praktikal untuk mereka ingat. Tiga perkara, dek Banyak ke sikit? Sikit je tiga. Betul? Tapi bila kita sebut tiga orang akan tahu bahawasanya, oh ada tiga. Dan bila kita sebut tiga, contohlah kita tengah cakap yang nombor dua kan. Orang tu sakit perut nak pergi toilet. Tahan dulu. Dia dah cakap nombor dua dah. Dia akan cakap nombor tiga pula. Aku nak dengar, aku nak dengar. Nampak? Itu kelebihan apabila kita letak number. Ini contoh. Tiga rahsia bijak berbicara. Nampak? Tiga rahsia. Banyak ke sikit? Sikit. Dan otak kita rasa macam tiga je Okey, okey, aku nak tahu lah macam mana cara dia. Dan ini akan membantu kita berbicara dengan lebih berkesan. Nampak? Isi padat. Berapa kepadatan dia? Tiga. Kalau lebih sikit boleh tak, Bambat? Paling maksimum adalah lima. Lebih daripada lima. Ya, eh? Lima pun tak tentu orang akan ingat semua. Eh? Lebih daripada lima, dia akan menyebabkan orang akan rasa resah, orang akan mudah untuk lupa. Hari ini saya nak bentangkan 11 cara macam mana nak bangun awal waktu subuh. Kita share 11 benda, 12 benda orang lupa. <tuk> right? Tapi yang membuat, ada juga kini, tapi yang membuat, benda saya nak share ni banyak. kan? Dan benda ni rukun. Kalau saya share sikit-sikit, ya, -sikit contohlah saya ada 15 benda yang saya nak kongsikan. Kan? Takkan saya nak share 5 lagi 10 tu pun penting juga. Kalau tak buat 10 jadi ajaran sesat. Abang-abang nak tanggung dosa? Okey. First, umat tak nak tanggung dosa. Yang kedua, instead of kita buat 15, apa kata kita buat tiga kategori. Kategori. Hmm. Kategori. So, setiap kategori ada lima hujah dia. Ada lima poin dia. Ada lima perkara dia. So, dengan cara macam tu, 15 benda tetap boleh disampaikan. Tetapi orang akan menerimanya sebagai tiga kategori, tiga perkara utama. Nampak tak? Kita tak bermain dengan minda orang. Tanpa pula yang ada rambut ni lagi susah. Nah, yang botak ni masya Allah mudah. Tapi kita nak masuk dalam minda dia, caranya adalah kepada dan isi. Biar isi yang dia suka dan dia rasa selesa untuk dengar. Boleh? Eh, ini dengar betul, -betul lah. So korang kena buat ni. Kejap lagi. Right? Baik. Bahasa menarik pula macam mana? Bahasa menarik ni, kan? dia menyebabkan bila orang dengar, orang rasa macam, wah. Orang rasa macam mana? Wah kepala tak sengit pun. Orang rasa macam mana? Wah. Ha, ah, dia rasa macam, eh nak dengar lah. Rasa macam, eh seronok lah. Cara untuk bagi bahasa menarik. Yang pertama adalah menggunakan penceritaan. Guna cerita. Guna cerita. Orang perasan tak tadi? Waktu mula-mula tadi, Abang Bak menggunakan teknik penceritaan. Cerita Abang Bak pergi sekolah, menangis tarik kain mak lah, apa semua. Itu semua cerita. Mana? Tapi dalam cerita itu, ada poin-poin yang diselitkan di situ. orang akan ingat. Macam cerita Abang buat waktu dekat sekolah Al-Irsyad dulu. Abang buatlah ketua pengawas, Abang buatlah ni apa semua. Cerita itu. Tapi poin yang Abang Baklah sampaikan adalah Intan surullah yang surkum wa yuthabij akdamakum. Kau tolong agama Allah, Allah tolong kamu dan kuatkan kedudukan kamu. Nampak tak? Dalam bercerita, kita boleh masukkan poin dan orang suka dengar cerita. Mhm. Mm Apa? Mm -hmm. Apa lagi contoh bahasa menarik? Gunakan bahasa ayat berima. Ayat berima ni dia macam pantun tapi dia bukan pantun. Contoh, hadirin dan hadirat yang jauh dan dekat. Ucapan salam pembuka kalimat. Rat kat, mat. Contoh, bila ada rima, orang suka sebab tu pantun nenek moyang kita memang brilliant. Pantun yang dicipta oleh nenek moyang ini dia sangat-sangat mudah diterima oleh kita sampai hari ini. Why? Dia ada rhythm, ritma yang mana ritm ini menyebabkan otak kita suka untuk mendengar. Nampak tak? Eh, sidang konferensi yang bermisi lagi bervisi contoh. Apa guna ada harta tapi tidak ada arti contoh. Ayat-ayat rima dia akan menyebabkan bahasa tu kedengaran sangat menarik. Boleh? Okey, apa lagi? Nak lagi contoh? Bahasa menarik apa apabila... ah, kalau kita guna bahasa asing. Tengah cakap bahasa Melayu, tiba-tiba selit bahasa Inggeris ataupun bahasa Portugis ataupun bahasa Perancis. Tengah cakap bahasa Inggeris, masukkan bahasa Jepun, masukkan pula bahasa Thailand. Contoh, nah, ha, Abang Mat selalu buat macam ni. Hadirin, Bak kata Mahatma Gandhi, nehi school apihega, hega, onai master api apa? Tidak ada sekolah sebaik rumah, tidak ada guru sebaik ibu dan bapa. Ah contoh, kalau beli cakap Arab cakap Arab, betul. Kalau beli kata Arabi ya, hadhih lugu tu lugu tu jannah, wahadhih lugu muhimmatu klin insan fil hadir, wafil maudi, wafil mustaqbal, tak betul tak tidak. <laughs> Kalau boleh cakap siam, cakap siam. Nah, tak ada masalah. Kok Medina nak kat China masuk Balaina, po amai amai pun boleh. Apabila kita masukkan bahasa asing, kita punya ayat akan jadi lagi menarik. Eh, janganlah ambil bahasa orang, kata-kata orang, dia betul bagi tahu maksud. Kalau boleh guna dulu perkataan asal. Oh, baru dengar tu, dengar terlebih lebih menarik. So ini adalah teknik yang pertama, rahsia yang pertama yang abang Bat nak anda faham. Boleh? Bila rahsia pertama dah selesai, kita nak bagi rahsia yang kedua. Abang Ai, untuk rahsia kedua abang bagi abang Ai. Sebab abang Ai dulu rahsia kedua ni memang dia ada cabaran tapi alhamdulillah sekarang sangat-sangat bagus. Silakan abang Ai. Hasil kedua adalah berkenaan dengan intonasi yang menarik. Ha, okay. Sebab kita bila bercakap, kita kena memperbagaikan intonasi suara. Intonasi suara ni apa? Intonasi suara ni adalah nada suara kita. Okay. Dulu Abai ada cabaran bila bercakap tu dia senada je. Betul lah. Stagnant. Dia macam tak ada tinggi, tak ada rendah tu Ha, so itu akan menyebabkan orang akan rasa boring tapi kalau kita mampu untuk memperbagaikan intonasi suara kita, ...insyaAllah, insya Allah bicara kita akan jadi semakin power. Okay? So dalam intonasi ni kita hanya boleh buat empat jenis intonasi. Yang pertama sekali adalah kita boleh buat intonasi laju. Kedua perlahan. Yang ketiga adalah tinggi. Yang keempat adalah rendah. Ha, okay. So untuk kita bercakap, ha, contoh ambat dah sediakan ayat kat sini. Kerana kita mampu. Ayat yang sama Kataan yang sama tapi kita boleh gunakan intonasi yang berbeza. Sebagai contoh, yang pertama ni kita cuba guna uh, intonasi rendah. Pelahan. Okey? Tengok kan? Eh? Kerana kita mampu. Uh, Okey? Kita sebut seketui-seketui. Kerana kita mampu. Eh? Kalau intonasi yang bawah pula, mungkin kita boleh masukkan intonasi yang laju. Kerana kita mampu. Kerana kita mampu. Uh, eh? Kita boleh memperbaikkan intonasi. Boleh? So untuk intonasi kita kena faham bahawa laju ni adalah untuk perkara yang tak berapa penting. Tapi bila kita sebut benda yang penting, kita kan. Seperti contoh kita nak sebut nama. Nah, eh, dengan ini, saya menjemput Tuan Haji Dr. Badrul Sani. Eh, eh, kita sebut nama tu seketul-seketul. Bila masa ambil dapat doktor pun tak tahu. Ha, eh, kita sebut seketul-seketul. Okay. Lepas tu, untuk intonasi tinggi pula, iaitu bila kita nak bercakap secara tegas dan benda tu penting untuk kita tarik perhatian contohnya kita cakap sekarang ini saya nak semua orang kena pastikan adab terjaga nah, contoh adab tu kita nak highlight kan kita guna uh, intonasi yang tinggi okay? dan kita boleh gunakan intonasi yang rendah untuk kita nak pujuk audiens kita, boleh? Alright, jom. Kita nak tengok rahsia yang ketiga iaitu gaya yang memukau. Silakan, Abang Gaya yang memukau ini. Okay, mai Abang bagi nampak dia punya gambaran dia. Rahsia pertama tadi, memainkan peranan 30%. Rahsia yang kedua, memainkan peranan 15% tapi rahsia yang ketiga memainkan peranan 55%. Gaya yang memukau dia bermula daripada bahasa badan. Daripada hujung rambut sampai sorry sorry hujung rambut bukan semua orang ada rambut daripada hujung kepala sampai ke kaki. Nah, dan apa yang patut kita buat adalah make sure setiap anggota bahagian part of the body memaparkan bahasa badan yang terbaik. Mai kita tengok daripada atas kepala ramai orang bila bercakap dia suka guna mulut iyalah takkan nak guna buku lali pula kan right? tapi orang yang bijak berbicara mulut bukan anggota yang pertama dia akan gunakan untuk berbicara orang yang bijak berbicara apabila dia berbicara dia akan menggunakan kening dia contoh eh contoh Okey. Katakanlah ombak tengah pegang kertas peperiksaan, kertas ujian. Baik. Contoh pertama. Fuyo. Tengok betul, -betul eh. Fuyo, susahnya soalan ni. Contoh kedua. Fuyo, susahnya soalan ni. Mana satu susah? Satu atau dua? Dua. Soalan sama. Kenapa dua? Sebab Abang Bat cuma kerutkan kening. Abang kerut kening je. Ayat sama. Fuyo susahnya soalan ni. Intonasi sama. Fuyo susahnya soalan ni. Tapi bila orang buat kerutkan kening, fuyo susahnya soalan ni. Orang nampak, ya Allah, susahnya, ya Allah. Sebab kening sahaja. Ada satu lagi kita kena tengok. Bayangkan ada rumah besar depan abang buat ni. Contoh pertama. Fuyo besarnya rumah ni. Contoh kedua. Fuyo besarnya rumah ni. Nampak tak? Nampak tak, tak keluar biji, biji, mata nak kata betapa besarnya dia. Apabila kita berbicara kening dan mata ini perlu dimanfaatkan sebaik mungkin. Nah, lepas tu baru mulut. Kening dan mata ni tambah pula zaman sekarang. Kan abang ada cakap tadi, Endemic, Bila kita berada pada era endemic, mulut kita pula tertutup. Apa yang berlaku? Kalau kening dan mata kita lumpuh, maksudnya tak digerakkan, komunikasi kita akan jadi sangat-sangat tak berkesan. Nah, so cara dia apa kita buat? Kening. Apa dia? Kening. Ha. Abang buat orang Penang. Kami tak sebut kening. Kami sebut kening. Kening kucing anjing <tik> tak ada huruf g kenapa tak ada huruf g sebab orang terengganu dah ambil okey baiklah so kita sambung eh nah, kita nak tengok latihan kening mari kita buat kawat kening bersama-sama ready semua alright semua tengok kamera nak buat kawat kening ni tau alright dua benda je manusia boleh buat first angkat kening semua angkat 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 hai angkat okey crook Kerut. Izah kerut, Anda Tak pernah marah ke dalam hidup? Okey kerut. Yes, kerut. Ki okay, angkat. Okey kerut. Apa Izah sama? Okey angkat. Okey kerut. Okey ready kan? Eh? Kita akan kawat. Baris. Baris akan kawat kening bersama-sama. Dari kanan. Angkat kening, angkat. Angkat. Angkat kerut, angkat kerut, angkat. Angkat. Angkat kerut, angkat kerut, angkat cek satu kerut. Alright. <laughs> oh, ha. Kening akan bagi perbezaan yang juga besar. Kemudian, baru kita pergi kepada mulut. Mulut kita dah tahu dah tadi. Senyuman yang paling hebat adalah senyuman tempe. Betul? Tapi macam mana nak tunjuk kalau serius? Nak sebut apa? Tempoyak. Nah? Karipap. Apa yang betul kita sebut? adalah satu lagi makanan. Tapi orang Kelantan yang makan. Dan kita pun makan juga. Alright, iaitu budu. Cuba sebut budu, depa mulut jangan gerak. Budu. Alright? Contoh, kita mahukan UPSI lebih maju dan bermutu. Contoh kedua, kita mahukan UPSI lebih maju dan bermutu. Orang kena nampak, "Ya Allah, bermutunya mulut." Alright? Mulut kita. Ini penting. Korang akan buat kejap lagi. Lepas tu bahu. Okey, bahu ni pula apa yang kita nak buat adalah bahu kita bahu ni kita cuma gunakan bahu bila kita bercakap benda yang sangat penting. Hamba ulang, kita cuma gunakan bahu bila kita bercakap benda yang sangat penting. Tengoklah. Jangan setiap kali kita cakap nak guna bahu. Wa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada sahabat ulul albab. Nanti orang ingat Oh, apa Kingston eh? Alright. So, kita cuma guna waktu benda tu sangat critical, extreme. Baru kita guna bahu. Boleh? Next, tangan. Oh, tangan. Tangan perlu digerakkan. Nah, kalau tak bergerak, kita cakap macam ni aja, macam gambar pasport, alright? Dia akan nampak kita sangat-sangat tidak bijak dalam berbicara. Apa yang penting kita buat adalah gerakkan tangan. Nah, ya, kalau boleh waktu bercakap depan kamera, bagi nampak tangan. Nah, ya, kalau kita berada di atas pentas, apa yang patut kita lakukan? Tangan jangan letak dalam poket, jangan letak di belakang. Lepas tu nak buat macam mana, Ahmad? buat macam ni? Tak. Kita letak di bahagian depan. Sama ada kita buat teknik nasyid 80-an. Masih ada tangan macam nasyid. Right? Ataupun satu lagi teknik lohong. Lohong ni tangan kita buat macam ni untuk seimbangkan. Bukan illuminati Nah, right? Ni hanya untuk memastikan tangan kita seimbang, tangan kita berada di depan kita. That's all. Faham? Alright, okay. Supaya kita tidak berdiri dalam keadaan melengkung macam tu. Kalau tangan kita tak tahu nak letak macam mana, kita berdiri pun bahu kita ke depan. Bila bahu ke depan, nampak tak confident. Nah, so macam mana nak bagi bahu kita ke belakang? Apa yang kita buat adalah kita letak tangan macam ni. Alright. Lepas tu bahu kita ke belakang, lepas tu kita senyum tempe. Ah, oh, gitu. Dan akan bagi kesan yang cukup-cukup besar. Boleh? Alright. Lepas tu pinggang. Pinggang kita masuk orang Malaysia adalah banyak tengok cerita Mr Bean. So bila bercakap tu pinggang bergerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinggang kena firm, ya. Pinggang kena tetap, kena tegak sampai ke kaki. Dan kaki ni pula pernah tak bila kita bercakap kaki kita menggeletar? Pernah? Abang buat dulu hobi. Ya, cakap je kaki menggeletar, kaki menggeletar sampai orang ingat, weh gempa bumi. Bukan. Kaki menggeletar. Macam mana cara dia? First kali, jangan berdiri di atas satu kaki. Dah ambil mesti terbayang macam karate kid kan? Bukan. Maksudnya satu kaki straight, satu kaki lagi kita bengkok sebab dekat bawah tu tapak kaki kita ni dia macam ada ruang sikit. Kita bengkok sikit kaki. So macam relax konon. Satu kaki straight, satu kaki lagi bengkok kan. Ini bukan relax. Ini punca malapetaka. Sebab di bawah tumit ni tak ada ruang. Bayangkan ni kaki, ni, ni tumit dia tak ada ruang. Eh? <tuh> jadi, bila campur dengan hati yang gemuruh, sebab tu bila kita bercakap, kaki kita menggeletak. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agogo. Dia terus jadi macam tu. Nah, so apa patut kita buat? Bila kita pijak, berpijak daripada semua, hujung jari sampai ke tumit, dua-dua belah kaki, melekat. Apa dia? Melekat dekat situ. Kaki straight, pinggang firm, Tangan kita buat teknik macam ni, seimbangkan, kita buat lohong, buat lubang macam ni. Bahu kita ke belakang, lalu kita senyum tempe dan selamat hari raya. You are ready to soar like an eagle and roar like a lion. Mm-hmm. Mm-hmm. All right. So gabungkan teknik untuk atasi takut dengan teknik untuk bercakap gabungkan dengan ilmu strik dakwah yang kita dapat, ilmu soleh English yang kita ada, dan juga semua ilmu-ilmu yang kita dah belajar sepanjang tiga hari ini, boom! Dengan izin Allah, dia akan bawa kita ke level yang seterusnya. Oh, yeah. Oh, apa? Oh, yeah. Alright. Okay. Baiklah. So, sekarang ni, kerja sekolah kita yang terakhir adalah, apa mbak nak? Supaya anda, dengan masa yang ada ni. Ambatkan bagi masa sekejap je. Ya? Okey. Tolong prepare satu topik yang anda akan bercakap selama 30 saat sahaja. Yang mana topik ini adalah kenapa UPSI pilihan saya. Kenapa? Tulilah. Kenapa UPSI pilihan saya? Apa yang akan berlaku selepas satu minit Abang Bapak bagi masa untuk prepare? Abang nak jemput. Ini kali tak akhir. Abang nak minta. Siapa yang ada di kalangan anda untuk kongsikan dan bersedia untuk menerima bukan kritikan tapi komen yang membina daripada Abang Bat, Abang Ai dan juga Abang Cepoy. Boleh? Peluang ni sukar untuk dapat. Right? Tapi hari ini kita bagi khas untuk pelajar-pelajar UPSI peringkat kedua kohort 8 pusat Ulu Albak boleh? So simple one boleh buat tajuk sendiri tiga sebab kenapa UPSI di hati contoh, nah dan kenapa orang buat guna perkataan tiga sebabkan tadi dalam rahsia yang pertama isi yang padat adalah tiga yang terbaik. Dan nanti jangan lupa guna intonasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Itu intonasi apa? Itu intonasi yang Abang Ayi ajar tadi. Intonasi cepat. Nama saya Badrul Sani. Gunakan intonasi perlahan bila kita cakap benda yang penting. Jangan guna intonasi yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera nama saya Badrul Sani. Dan hari ini saya nak bercakap tentang, orang oh, tak tahu nama hang apa. Saya lagi orang panggil hang Assalamualaikum. Nah, so batu nama apa buat nak sebut seketui-seketui. Memang nama tu kita tahu tapi orang lain tak tahu. Nah, jadi kita sebut seketui-seketui. Nah, -seketui. hari ini saya nak bercakap tentang tiga sebab kenapa UPSI menjadi pilihan di hati. Hamba yakin dan percaya tak sempat 30 saat tu. Nah, tapi oleh kerana kita ada kekangan masa, hamba nak 30 saat sahaja. Jadi, walaupun ada tiga sebab kenapa kita pilih UPSI, right? Kalau dapat cerita tentang satu sebab sahaja pun dah cukup bagus. Alright. Dan video ini dirakam, video ini juga ditayangkan secara live dan video ini akan jadi kenangan memori yang cukup indah waktu anda konvo daripada UPSI satu hari nanti insya-Allah. Nah, dia akan jadi kenang-kenangan. Kata, "Oh, aku ingat lagi ni. Aku tak ingat apa botak ni nama apa, tapi tapi yang deruk masuk Islam tu, oh, aku ingat lagi program tu. Oh, yes, yes, yes. Oh, ya Allah, aku lainnya. Oh, macam." Dia akan jadi satu memori yang sangat-sangat mahal. Right? So, Abang mak akan bagi masa dekat anda lebih kurang dalam satu minit untuk prepare. Kalau tak cukup, mungkin kita tambah sikit lagi satu minit. Nah, untuk anda lakukan yang terbaik insya-Allah. Jangan terlalu rigid Maksud dia bila abang bagi arahan macam tu jangan nak komplikitkan dia, komplikatedkan dia, jangan. Eh. So abang kata cakap 30 saat, cakap temanya adalah kenapa UPSI menjadi pilihan di hati. Dan tolong bagi jawapan yang matang-matang, jangan bagi jawapan mak saya suruh, jangan bagi jawapan abang macam mana keluar kat UPU macam tu. Alright. So abang nak yang terbaik daripada kalian. Boleh? Alright, satu minit. Dari sekarang. lagi masa. Orang right, buat tambah lagi satu minit. Tengok betul-betul apa nak dicakap dan jangan terlalu skrip tapi tuliskan apakah poinnya. Last one. ini akan menjadi slot kita yang kedua terakhir. Kalau semua perform dengan bagus, akan ada satu lagi perkongsian yang memang best gila. Tentang bahasa badan. Ah, ha, macam mana orang akan cakap kita peramah tanpa kita sebut apa-apa pun. Dia akan cakap, Ya Allah peramahnya. Ah, ha, itu hadiah untuk anda sekiranya sesi Akademi Bicara ini kita dapat lakukan dengan sebaik mungkin insyaallah nah jadi ummak nak bagi anda yang betul-betul nak mencabar diri sendiri yang rasa macam okey why not aku try dan ni hey, ini bukan pertandingan ini adalah satu latihan kalau salah alhamdulillah biar kita buat latihan biar kita buat salah waktu latihan Jangan kita buat salah waktu pertandingan. Jangan kita buat salah waktu kita buat persembahan yang kritikal. Betul? Alright? Baik. Jadi sekarang ni Abang Mbak nak anda cabar diri anda. Cuba lakukan yang terbaik. 30 saat ini mungkin akan jadi 30 saat yang anda akan ingat sampai bila-bila. 30 saat yang akan membawa anda ke level yang seterusnya. 30 saat yang akan menyebabkan kita meninggalkan diri kita yang dulu, yang malu, yang takut tak menentu. Insya'Allah. Okey, baiklah. Mari kita mulakan dan jangan bimbang untuk buat salah. Hadiah kali ini kita kena bagi lain sikitlah. Nah, hadiah kali ini kita akan bagi sesuatu yang lebih berharga daripada hadiah-hadiah yang anda dapat sebelum ni Insya'Allah. Okey, baik. Jadi Om Bak persilakan peserta yang pertama. Om Bak tak boleh janji berapa orang Om Bak boleh bagi, eh? Masa kita pun tak banyak mana. Okey. Jadi Om Bak nak mempersilakan peserta yang pertama yang berani untuk mendiamkan suara kecil, yang berani untuk buat dan berani bukan untuk tunjuk kepada orang dia bagus, tapi untuk bagi tahu kat diri dia, this is enough, let's go to the next level, InsyaAllah. Allah. Baik, siapa sini nak mulakan? Sila angkat tangan. Begini. Rabiatul Adawiyah, peserta yang pertama. Ada lagi? Yang dah nak buat selepas Rabiatul, Maizatul Akma, peserta yang kedua. Ain Alisa, peserta yang ketiga. Kita start dulu dengan Rabiatul Adawiyah. Dipersilakan. Boleh unmute. Coach Ayi, boleh unmute. Assalamualaikum dan salam muhibah. Nama saya Nur Rabiatul Adawiyah binti Muhammad Ramli dan topik saya pada hari ini adalah kenapa UPSI merupakan pilihan saya. Salah satu pilihan uh, salah satu sebab major adalah kerana saya amat berminat untuk menjadi guru bahasa Inggeris dan saya yakin iaitu dengan uh, UPSI yang merupakan nombor U, universiti nombor satu pendidikan dapat memberikan saya persediaan yang lengkap kerana mereka telah menyediakan empat jenis latihan persediaan iaitu PPG1, PPG2, LM1 dan LM2. PPG adalah program perantis guru dan saya juga berpegang pada kod ini I wasn't born to teach. I was born to inspire others, to change people, and to never give up, even when faced with challenges that seem impossible. Sekian, terima kasih. All right, that was good. A presentation. Boleh ke kelabah, bagi tips untuk upgrade lagi. Alright. First sekali. First sekali. Abumbad sangat-sangat mementingkan facial expression especially when we talk through online sebab muka kita sangat dekat dengan orang. Jadi a very micro expression juga akan memberi kesan kepada orang. Jadi apa yang Rabiatu ada we boleh buat adalah focus on your smile. Focus on your a face macam mana nak bagi nampak dia lebih friendly bukanlah nak kata muka Rabia ni cari gaduh tak tapi tadi tu macam agak serius nah suara sangat sedap alright umat yakin dan percaya mungkin Rabia Tadawiyah ada, ada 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 sejarah dari sudut pernah masuk public speaking pidato debat dan sebagainya alright satu pesanan daripada seorang pemidato kepada pemidato bukan semua masa kita akan berpidato, bukan semua masa kita akan berdebat. Jadi, Abang Bak tak nak awak buat kesilapan Abang Bak waktu dulu. Kan? Jadi, sometimes waktu-waktu yang kita nampak macam sesuai untuk kita kendurkan sedikit kita punya ketegasan dalam pidato atau debat, kita kendurkan sikit bagi dia nampak lebih tenang dan juga friendly. Ha, sebab Abang Bak pernah melalui benda ni. Abang Bak ingatkan semua tempat Eh, kena buat macam tu. Tak, rupanya ada waktu-waktu tertentu people prefer we talk like this. Uh, yang lebih macam ni. Tapi you have the voice, a very beautiful voice. Suara yang tegas, yang bagus, susunan point bagi Abang Bat sangat-sangat bagus, right? Dan perlu tambah sedikit bersahaja, itu akan jadi lebih hebat insya-Allah. Alright. Abang Ai, Abang Chepoi, ada nak tambah apa-apa? Silakan jadi bhai oje bos correct satu-satu benda yang bagi saya sangat-sangat menarik untuk Rabiatu punya uh, sharing tadi dari segi energy uh, energy bila kita sampaikan nampak sangat-sangat bertenaga dan bila kita sampaikan dengan bertenaga orang dapat tenaga tu dan insyaallah orang boleh dapat uh, benda yang kita nak sampaikan tu cuma uh, ataupun apa yang kita boleh tambah baik adalah dari segi perkataan-perkataan yang kurang familiar dengan orang dia perlukan penjelasan supaya orang lebih tertarik dan juga orang boleh faham dengan apa yang kita nak sampaikan. Apa pun daripada apa yang anda share tadi sebagai orang yang pertama nak share, sangat-sangat powerful, good job dan semoga menjadi seorang pendidik dan terus memberi inspirasi. InsyaAllah. InsyaAllah. Thank you so much, Abang Jepoy. All the best untuk Nur Rabiatul Arawiyah. Okay, baiklah. Next. kita ada... Aish Najihah depan Muhammad Awad. Mana Aish Najihah? Ah, dia kata dia nak cuba. Oh Aish Najihah. Alright, okay. Okay, mari kita bagi Maizatul Akhama. Suara saya dengar. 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 Clear sekali. Ya, Bombak buka AJ tau. suka cakap Sabah. Cuma kalau aku sorang-sorang cakap Sabah kat Bangi <laughs> ni nampak pelik. Okay, silakan Maizatul Akhama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mai Zatul Akma binti Khairul Anwar. Di sini terdapat tiga sebab utama kenapa saya memilih UPSI sebenarnya. Yang pertama sekali ialah saya ingin mencapai hasrat ibu bapa. Jujur saya katakan pada awal pemilihan universiti itu sendiri, UPSI bukanlah menjadi satu pilihan utama saya. Tapi menjadi pilihan kedua. Namun saya amat saya risau uh, akan uh, keberkatan sebab ibu bapa saya sangat uh, inginkan seorang anak untuk menjadi seorang guru dan memilih UPSA itu sendiri menjadi pusat institusi pendidikan bagi saya. Dan setelah mendapat nasihat daripada guru-guru dan ibu bapa saya sendiri mal, uh, dan ibu bapa saya sendiri, Oleh itu saya bertinta untuk memilih UPSI sebagai pilihan saya yang pertama. Yang kedua ialah saya ingin membuktikan seorang anak Sabah dari pengalaman juga mampu. Hal ini kerana saya ingin mengubah mentaliti segelintir masyarakat yang masih menganggap orang Sabah ini masih golongan bawahan, tidak mampu bercakap di luar, tidak mampu bercakap di kalayak ramai. Jadi saya ingin mengubah dan menghapus mentaliti tersebut daripada dan dan membawa seluruh anak Sabah untuk mengeksplor sendiri di luar dan di luar kemampuan kita untuk pergi ke universiti di Semenanjung. Yang ketiga ialah saya ingin menjadi seorang guru. Seperti mana yang kita tahu, UPSI merupakan universiti nombor satu pendidikan di Malaysia. Oleh itu, saya bertindak untuk memilih UPSI sebagai pilihan saya yang pertama sekali. Dan melalui uh, UPSI itu sendiri, saya ada akan dapat meningkatkan lagi kualiti seorang guru dan dalam masa yang sama saya dapat memberi manfaat kepada orang lain terutama sekali masyarakat Sabah itu sendiri. Terima kasih. Okey Tania, hamba ucapkan kepada Majlisul Asma dan very good. Very good. Very soon. Mau saya cakap 30 saat saja. Alright. So, Tapi dia cakap lama. Tak apalah sebab kita memang nak dengar sampai habis. Alright. That's good penggunaan kening yang aktif bagus. Ha? Ha, kalau boleh ditambah baik adalah dari sudut kening itu kalau kita nak guna kerut, kan? Dia jangan kerut happy, kerut happy orang takut. Nah, ha? sebelum so, nak kerut, kerut dulu kerut dulu kerut dah habis tu, nanti kita happy lagi, happy lagi, happy Itu baru kerut lho. Dia jangan cepat-cepat sangat berubah dari sudut tu. Kan? Ya? tapi penggunaan kening kamu sangat-sangat bagus, sangat-sangat berkesan. Okay. Dan macam tu akmal, Tahniah, anda baru saja bercakap tanpa ada bunyi-bunyi uh, ataupun bahasa yang kami langsung tak faham, mudah difahami, sedap didengari. Tahniah. Bagi tepukan sekali lagi untuk Mazatul Akhama. Alright, okay. Kita masih tak banyak. Kita nak teruskan lagi. Siapa tadi? Ain Alisa. Silakan. Eh. And go. Eh, okay, go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ain Alisa binti Muhammad Razi. Tiga sebab utama UPSI menjadi pilihan hati saya ialah Pertama sekali, institusi ini merupakan institusi pendidikan terbaik di Malaysia. Buktinya, institusi ini telah berjaya melahirkan ramai guru yang berwawasan. Yang kedua, sejarah latar belakang UPSI yang sangat menarik dan sangat dekat dengan sejarah kemerdekaan negara kita dan yang ketiga UPSI telah berjaya melahirkan ramai tokoh-tokoh bahasa sebagai contoh Zaidah. Sekian, terima kasih. Amir Ain Alisa lancar. Orait. Uh, kelebihan Ain adalah dia sempat juga mengingat dan menghafal dan tapi tak nampak dia macam menghafal sangat maksud dia taklah nampak terlalu macam kekok dan sebagainya that's good that's good alright. hujah juga bagus eh right. dari sudut senyuman mungkin abang buat terlepas pandang tadi abang chairperson mungkin ada nak tambah apa-apa untuk anisha uh. Untuk Ayah Alisa, saya suka konten yang sangat-sangat short and sweet and bila bagi dengan ada number tu tadi, dia sangat memudahkan kita untuk faham dan untuk tambah baik lagi bila kita bercakap di hadapan kamera dari segi lighting. Kalau tengok kat belakang tu, dia backlight kan? Jadi dia agak silau sikit. Tapi it's okay sebab dari segi perkongsian, dia pergi dari segi audio sangat-sangat lah. So, good job. Alright, good job. Abang Jepang kata, apa dia ni? Silau? Saya silau. Saya cakap silau. Kenapa, <laughs> Kenapa tak bini kat sebelah nervous. <laughs> okay, alright. So Ain Alisa, uh, thank you so much dan tahniah. Alright. Uh, apa buat dengar-dengar suara-suara kamu ni Ain ada ada potensi yang besar. Cuma perlu garapan lagi, tambah lagi pendedahan, insya-Allah akan jadi lebih bagus. Alright? Okay. Baik, Tania. Okay, next one. Siapa tadi yang menjemput? Aish Najihah. Aish Najihah. Okey Aish Najihah. Aish Najihah buat tak boleh nak. Dia ya tak bawa dekat sini. Alright silakan Aish Najihah. Uh, sebelum tu saya nak um, maaf sebab tak boleh nak buka video. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam muhibah, salam ulul albab untuk semua. Okey hari ini anda bersama dengan saya Uh, mungkin nak tahu dulu kan nama saya siapa kan sebab kalau tak kenal maka tak cintakan. Tapi kalau dah kenal tu janganlah jatuh cinta, jatuh cinta pula ya. Okey. Nama diberi Siti Nur Aisyah Najihah binti Rani, boleh panggil saya Siti. Okey, mengapa Universiti Perikatan Sultan Idris menjadi universiti pilihan utama di hati saya? Seperti yang kita tahu, Universiti Perikatan Sultan Idris UPSI merupakan universiti nombor satu pendidikan yang ditawarkan di Malaysia. Yes, kita tahu dekat Malaysia ni ada pelbagai jenis universiti yang menawarkan pelbagai kos kan, tapi UPSI UPSI, apa yang istimewanya UPSI adalah dia menawarkan kos pendidikan untuk semua. Itu nombor satu lah. Okey, nombor dua. Telah terbukti di mana ramai guru-guru yang telah berkhidmat pada hari ini adalah lulusan adalah daripada lulusan daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi, apa tunggu lagi kepada anda semua nak jadi seorang pendidik, boleh mohon sekarang pengajian ke Universiti Pendidikan Sultan Idris. Sekian terima kasih. Alright, tepukan untuk Aishnah Jihan. Nice. Okay, hey, baiklah. Terus sekali. Asmatnya ada suara yang sangat-sangat kelas, karena level yang tinggi, bagus, intonasi pun sangat-sangat bagus. Dan satu level yang kamu sudah capai adalah dari sudut sebutan. Nah, sebutan yang ada bunyi untuk menyampaikan, nampak tak? Kalau orang biasa akan sebut menyampaikan. Tapi kalau macam Najihah sebut tadi, menyampaikan, ada sebutan-sebutannya, ada bunyi-bunyinya, makhrajnya bagus dari sudut tu, Intonasi juga bagus. Abang nah, right? uh, Mbak nak cabar Aish Najihah untuk memperbanyakkan latihan secara spontan, berbicara begitu tetapi dalam keadaan yang spontan. Right? Dan itu akan menjadikan kita akan jadi lebih lancar, lebih padu, lebih bagus dalam berbicara. Right? Macam pun nak tambah apa-apa? Saya tak ada apa. Cuma itulah lah. Uh, ada perkataan-perkataan ataupun ayat-ayat yang mungkin kita boleh jadikan lebih cantik. Uh, contoh awal tadi, energi dah power dah. Tapi bila tanya, uh, anda mesti nak tahu nama saya kan? Uh, tak perlu pun. Hmm. Teruskan saja kenalkan diri. Alright? Uh, kalau tiba-tiba orang tu jawab, tak nak. Uh, kan? Tak pasal-pasal. Orang kata apa? Pisang kat situ kan? Uh, alright? So, apapun, good job. Tahniah. Alright. Okay, mari nak tambah apa-apa? Abai itulah abai true je. Abai macam tengah <laughs> macam dengar radio lah sebenarnya. saya eh, ada iklan. Abai terus nak lah esok. <laughs> Abang mohon. Ash Najihah ni suara memang sedap didengar dan kelancaran dari sudut kejelasan tu memang sangat jelas. Terbaik. Alright. Thank you so much. Terbuka sekali lagi untuk Aisha Najihah Okay, Kita ada lagi eh. Macam ada orang nak cuba lagi. Ada ada. Tadi siapa eh, tadi? Nazatul Najwa. Mana Nazatul Najwa? Ha nah, Nazatul Najwa. Alright. Okey, baiklah. Nazatul Najwa. Dipersilakan. Test test we dengar. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hibah pada semua penonton. Pertama sekali, jika anda tanya kepada saya, apakah mengapakah saya memilih UPSI sebagai institusi pendidikan yang akan saya meneruskan pembelajaran hal ini kerana ini minta maaf boleh saya ulang sekali lagi tak? Boleh boleh silakan. Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam muhibah pada semua penonton. Jika ditanya kepada saya mengapakah UPSI menjadi pilihan di hati saya, saya akan menjawab saya ingin menjadi seorang guru. Dan saya yakin UPSI adalah sebuah institusi yang bakal menyediakan saya bersedia ke alam pekerjaan. Ini adalah uh, untuk menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru merupakan sebuah pilihan saya dan ini adalah sebab utama mengapa saya memilih UPSI dan tiada sebab kedua dan ketiga. Jadi saya, saya kira ini adalah uh, poin yang sangat jelas dan ringkas dan padai. Saya rasa itu saja. Terima kasih Daun Keladi. Ada hari kita jumpa lagi. Terima kasih. Bukan untuk Nazatul Najwa. Okey, baiklah. Uh, apa yang Bambat nampak adalah bila bila Najwa terikat dengan teks, alright, Apa yang berlaku? Najwa jadi macam kalau tersilap tu Najwa rasa macam nak kena nak kena ulang balik. Right? Yang ini satu teknik yang dipanggil improvisation. Kita improvise dalam perjalanan. Improvise. Eh? Kita plan plan A. Tapi bila buat tengah-tengah plan A tu ada masalah sikit. Jadi kita kena upgrade jadi plan A+. plus. Itu kita panggil improvise. Okay? Macam mana kita nak buat teknik ni? Najwa kena pastikan Najwa tahu sungguh-sungguh apakah poin yang nak disampaikan. Dalam hati kita, kita dah faham dah. Aku nak beritahu kenapa aku masuk UPSI. Sebab aku memang nak jadi cikgu. UPSI adalah tempat yang terbaik. Itu adalah dia. Seandainya kata-kata kita hilang, perkataan kita terlupa, ayat yang patut kita guna akhirnya terguna ayat lain, improvise. No problem about that. Remember, kami tak tahu pun skrip asal Najwa macam mana. Okay. Jadi kalau tersalah ke apa ke, selagi kita boleh cover dan kita improvise, dia akan jadi lebih baik insyaAllah. Alright, Abang Jiboy, silakan. Alright. So, uh, Al Al-Alaman Pak cakap pasal Aa, kesalahan tu tadi diminta ulang balik bagi saya macam ni je tahniah kepada Nazatul Najwa anda buat salah dalam latihan jadi bayangkan kalau buat salah dalam latihan kita ada masa untuk perbaiki kalau buat salah dalam dewan ataupun dalam program yang besar dia akan jadi satu keaiban betul aa, jadi good job anda dah buat yang terbaik so lepas ni teruskan lagi untuk praktis teruskan jadi yang terbaik dan anda dah aa, orang kata apa satu step lebih lagi daripada orang lain sebab hari ni ramai lagi yang tak mencuba anda dah mencuba so good job dan tahniah Okey, terima kasih Abang. Terima kasih Nazatul Najwa. Terima kasih kepada semua yang telah mencuba dan Alhamdulillah Abang suka. lah yang telah mencuba prestasi performan yang cukup-cukup bagus seperti mana yang Abang janjikan. Jom. Mari Abang share dengan anda. Abang Ayi akan kongsikan dengan anda juga iaitu tentang rahsia. Macam mana nak jadi peramah tanpa perlu kita menjadi peramah. Ayi? Tahukah anda apabila kita berkomunikasi, 55% komunikasi kita dipengaruhi oleh bahasa badan. 30% oleh perkataan. 15% oleh intonasi. Ah, ingat tak Ahmad sebut tadi kan? Rahsia pertama, rahsia kedua, rahsia yang ketiga. 55% dengan kata lain. Kalau bahasa badan kita salah, orang akan salah faham. Hmm. Benda yang patut kita senyum, kita tak senyum orang akan salah faham. Benda yang patut kita marah, kita tak marah, orang akan salah faham. Dan that's why hari ini Abang Bat dan juga Abang Ai nak kongsikan dengan anda formula yang terakhir sebagai penutup sesi kita, formula soften, soften, soften. Ho, oh, ada echo. Alright, Abang Ai, mari kita tengok. Formula yang pertama adalah S. Oh yang S ni boleh tak kita lajukan sebab S kita dah tengok tadi iaitu smile iaitu senyuman. Semua orang senyum, senyuman tempe. Satu, dua, mula. Tempe. Okey, alright. So abang lagi kita terus pergi kepada O. Silakan. Apakah O itu? Okey, so berkenaan dengan senyum kita dah settle. Sekarang ni kita nak tengok dari sudut O. Ha, O ni adalah open arm. Semua sebut open arm. Open arm hai open up ni adalah gaya tangan kita ha sebagai seorang manusia kita kena pastikan bila kita buat sesuatu tangan kita ni tidak disembunyikan ha sebab mengikut ha, turun temurun orang lebih selesa dengan orang yang tidak menyembunyikan tangan ha okay. so kalau kita tengok orang tangan berpuluh tubuh macam ni agak-agak kita nak pergi tegur tak kita pun rasa macam tak nak kan eh? sebab mungkin dia tengah fikir sesuatu dan sebagainya. Ha okey. Lepas tu kalau kita tengok orang tangan masuk dalam poket kan pun kita rasa macam tak berapa selesa. Sebab tu kita kena pastikan bahasa badan kita dari sudut tangan kita kena sentiasa terbuka. Boleh? Ha bila kita terbuka sama ada kita tengah nak buat presentasi kan. Sebelum kita buat presentasi lagi tangan kita dah dah open up. InsyaAllah orang akan lebih selesa dengan kita. Boleh? Alright, kita nak tengok kepada huruf yang seterusnya iaitu huruf F. Semua sebut forward lean. Alright, okay. Forward lean ni adalah berkenaan dengan bahu kita. Okay. Tak kisahlah sama ada kita sedang berdiri ataupun sedang duduk. Bila kita mendengar orang tengah bercakap dengan kita secara one to one, kita kena pastikan badan kita ni kedepankan sedikit bahu. Okey, dengan kita kedepankan sedikit bahu ini akan menunjukkan yang kita minat untuk dengar dia bercakap. Okey, sebagai contoh kita tengah duduk kan. Janganlah kita duduk tanda habis macam ni. Ha okey, lepas tu kita dengar dia cakap. Okey, kalau kita nak dengar dia bercakap kita kena kedepan sikit badan kita dan bahu kita tunduk sikit. Ha okey bila kita tunduk ni dia akan menyebabkan orang rasa macam wah dia ni memang beri perhatian sepenuhnya terhadap apa yang dia ingin sampaikan. Okey termasuklah semasa kita berdiri, boleh? Okey yang itu kita kena jaga. Kita nak tengok yang seterusnya berkenaan dengan touch. Ha okey touch ni adalah benda yang sangat penting lah dari sudut bahasa badan. Okey sekarang ni mungkinlah disebabkan pandemik kita tak boleh nak bersalaman. Okay? Tapi kalau kita boleh salam pun pastikan kita salam dengan orang yang kita tak kenal tidak melebihi tiga saat. Okay? Ha, lepas tu tangan kita juga kalau boleh ha, kita kena elakkan daripada pegang. Macam contoh ada orang dia nak sebelum nak mulakan ucapan kan dia berdiri dekat rostrum. Kan, tahu kan rostrum yang orang bagi ucapan tu kan. Ha, so bila tangan kita pegang macam tu dia akan menyebabkan orang tengok kita tak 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 berapa selesa. Ha, so kalau boleh kita pilih untuk tidak berada di rostrum supaya orang boleh nampak badan kita daripada kepala sampailah ke kaki. Okey. Dari sudut touch juga kan, tangan kita ni dia sangat power lah sebenarnya. Okey. Bukan sekadar kita boleh bagi gaya untuk memberi arahan kita juga boleh bagi semangat dekat kawan kita. Sebagai contoh kawan kita ni down kena buat presentation. Kita boleh guna tangan kita pegang bahu di sebelah kanan. Okay. Dengan kita ketuk bahu sebelah kanan menggunakan tangan kita. Kita touch dia. InsyaAllah dengan kita sebut. Perkara-perkara yang baik, perkara yang positif. Dia akan jadi seorang yang lebih bersemangat. Okay. Alright. So itu berkenaan dengan touch. Kita nak tengok juga berkenaan dengan huruf E. Iaitu eye contact. Ha, okay. So eye contact ni adalah... Bagi abai dia antara benda yang paling besar lah dalam soft turn ni oke okay? sebab kita tahu bila orang tengah bercakap dengan kita ataupun kita tengah bercakap dengan orang kita kena pastikan eye contact kita terjaga bayangkan orang tengah bercakap dengan kita kita tak tengok dia kita tengok bawah kita tengok atas itu menunjukkan kita seorang yang biadab ha okey jadi eye contact kita kena jaga cuma ada orang cakap kat abai abai macam mana orang yang tengah bercakap dengan saya ni adalah seorang perempuan saya pula lelaki bukankah daripada mata boleh turun ke hati, pergi ke jari, pergi ke whatsapp dan sebagainya. <laughs> Jadi kita nak elakkan daripada berlakunya zina mata betul. Tapi eye contact kita kena jaga. So macam mana nak buat? Kita boleh tengok orang yang tengah bercakap tu di ruangan eye zone. Eye zone ni adalah segitiga daripada dahi ni sampailah ke hidung. Ha, macam ni lebih kurang. Ha, okay. Dia bukan iluminati tau. <laughs> dia adalah segitiga yang di mana kita boleh tengok. Ha, okay. So bila kita boleh tengok, kita boleh tengok ruangan di dahi dia, di hidung dia. Tak adalah sepanjang masa kita tengok mata dia. Okay. Sama juga bila orang lelaki bercakap dengan orang lelaki. Larat ke kita nak tengok mata orang lelaki tu lama-lama. Kita pun penat kan. Eh. Contoh Izzat dengan Faiz bersembang kan. Kita tengok je mata. Eh, sambil bercakap kita pun penat tu. Kan? So kita boleh tengok ruangan yang dipanggil sebagai eye zone. Alright. Dan yang terakhir sekali adalah berkenaan dengan Nodding. Semua sebut nodding. Okey. Nodding ni adalah perkara yang ramai orang kita kata apa? Ambil mudah. Ha, okey. Nodding ni adalah anggukan. Okey. So, apa ai tengok kebanyakan pelajar sekarang eh bila dia nak respon ses kepada sesuatu tu, Selalunya dia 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 tak ada macam dia, ha? dia biar je kepala dia. Sedangkan kita boleh gunakan teknik nodding iaitu anggukkan. Okey. Sebab anggukkan ni adalah tanda kita respon terhadap apa yang kita dengar. Okey. So kita anggukkan. Bila kita angguk, orang pun akan angguk dekat kita juga. Ha, itu kelebihan angguk. Sebab angguk ni dia berjangkit. Boleh? Jangan lepas ni orang bercakap dengan kita, kita kepala tegak aje. Kita dah ada eye contact tapi kita tak ada buat apa. Kan? Ha, so make sure bila kita dengar orang bercakap, kita angguk. Boleh? Alright. So itu saja. Abang serahkan semula kepada Abang Bad. Silakan, Ahmad. Alright. Soften. S O F T E N. Kenapa? Kami pilih juga untuk kongsikan tentang soften ini? Sebab hari ini kalau kita tengok ramai remaja dan juga belia yang kelihatan kurang adabnya. Mereka bukan biadab cuma mereka tidak tahu adab yang sepatutnya. Soften sekurang-kurangnya boleh membawa satu lagi arus baru untuk diri kita dan juga rakan-rakan kita, generasi kita eh, untuk menjadi satu generasi yang mana bukan setakat kata-kata saja kita nak dengar cantik dan juga sedap tetapi juga bahasa badan dari sudut adab macam mana kita dengan orang lain juga kita nakkan juga cantik dan juga sedap mata memandang. Insya Allah. Okay? Baik, kita sebenarnya sudah sampai ke penghujung mengaum ba'wira. wira. Jadi dalam tempoh lima minit ini, Abang Bak mungkin boleh buka sebentar untuk sesi soal dan juga jawab. Nah, so siapa yang nak boleh tanya di bahagian chat. Kalau nak tanya secara verbal pun boleh. Kita boleh unmute mikrofon. Jadi silakan kalau nak tanya soalan sebelum kita berpisah, kita berehat untuk sesi yang seterusnya pula. Ah jadi Abang mbak nak sebelum berundur, mungkin ada orang nak tanya soalan, silakan untuk bertanya soalan sementara kita ada waktu dan juga masa yang kita ada ini bagi Abang mbak 5 minit juga adalah waktu yang sangat-sangat penting untuk kita semua insya-Allah. Eh? Okey, silakan. Ada sesiapa nak tanya soalan? Okey, soalan yang bagus. Alright. Baik, right. bijak soalan ni. Fantastic. Dah right. buat tengah rehearsal. Kok-kok ada soalan nak buat tengah rehearsal. Kok-kok ada tanya. Alright. Okey, silakan siapa nak tanya soalan. Alright. Berani-beranikan diri, nah. Berani-beranikan diri kita untuk menjadi seorang yang berani insya-Allah. Oh, kita ada dekat ni komen, dekat chat macam mana nak kekal positif terutama ke? dalam keadaan negatif daripada Ain Alisa. Ain Alisa, macam mana kita nak kekal positif terutama dalam keadaan yang negatif? Yang pertama sekali apa yang kita boleh lakukan adalah semua balik semula kepada Allah. Walaupun jawapan ni macam agak klise, tapi yang klise ni orang selalu tak buat iaitu kita minta sungguh-sungguh pada Allah, ya Allah, engkau keluarkan aku daripada masalah aku. Ya Allah, engkau keluarkan aku daripada perasaan negatif ini, jadikan aku seorang yang positif, orang yang bermata lebah, yang melihat hikmah di sebalik musibah itu yang pertama itu yang pertama yang kedua adalah macam mana kita nak terus kekal positif kita kena pastikan lingkungan kita adalah orang-orang yang positif masalah dia apa buat saya tak ada lingkungan tersebut now you kena cari kalau tak ada secara fizikal kena cari secara maya nah cari secara maya group ataupun page ataupun mana-mana yang kita rasa kalau kita follow kalau kita bersama, kita rasa lebih positif, lebih bersemangat. Kawan-kawan yang kalau kita bersimbang, kawan-kawan yang boleh membawa kita ke depan. Bukan kawan yang tarik kita jatuh ke belakang. Dengan cara macam ini, insyaAllah, kita boleh terus untuk kekal, kekal positif. Jaga kita punya surrounding kita. Kalau surrounding kita memang negatif, you need to go secara online, cari mana-mana tempat yang menyebabkan kita boleh rasa positif. Yang ketiga adalah, baca buku yang boleh menyebabkan kita rasa terinspirasi. Ha. Ada ada buku yang kita tak suka baca. Tak buku apa? Buku pasal orang lain. Autobiografi. Tapi janganlah beli autobiografi yang memang bosan baca cara tulis dia. Nah. Kita nak cari kisah tentang orang lain. Walaupun dia cerita pasal orang lain, hidup mereka lain, tempat mereka lain, keadaan mereka lain, tapi percayalah bila kita baca tentang kehidupan orang lain, kita boleh relate dengan diri kita dan insya-Allah ini akan memberi inspirasi kepada kita. Bacalah tentang kisah nabi, sahabat nabi, kalau rasa macam jauh sangat, bacalah kisah-kisah tokoh-tokoh perjuangan Islam yang ada sama ada di Nusantara ataupun yang berada pada zaman-zaman moden contoh cerita pasal Imam Hasan al-Banna, perjuangannya, cerita pasal kita punya hero-hero orang Melayu kita contoh cerita pasal mak kilau nya, tok janggut nya, ini akan memberi inspirasi. Seriously, you need to try. Alright? Baik. Macam mana okey, macam mana nak jadi penghujah yang hebat, pemimpin yang hebat? Yang pertama adalah a good leader is a good follower. Nah, yeah? jangan ingat apabila kita nak jadi seorang pemimpin kita bukan lagi seorang pengikut. Kita adalah seorang pengikut sebenarnya. Right? Dan nak jadi pemimpin yang hebat, kita kena jadi seorang pengikut yang hebat. Maksudnya bila kita ada ketua, kita jadi seorang yang pengikut yang bagus untuk ketua tersebut dan bila sampai masa untuk kita jadi ketua pula insya-Allah anda akan menjadi seorang pemimpin yang bagus yang memahami perasaan orang yang dipimpin dan juga diri anda nah dan satu lagi a uh, Nur Aina Safura kita tak boleh ubah orang kita cuma boleh ubah diri sendiri kena tahu tentang prinsip tu kita tak boleh ubah orang kita cuma boleh ubah diri kita sendiri maka fokus untuk ubah diri tambah ilmu kepimpinan tambah ilmu untuk berhujah hujah ini datang apabila adanya ilmu tambah ilmu tambah ilmu eh ilmu boleh datang dalam bentuk buku dalam bentuk kita berjumpa dengan orang dalam bentuk video dan ini akan menyebabkan kita mampu menjadi penghujah yang hebat remember kita tak boleh ubah orang kita cuma boleh ubah diri kita so fokus diri kita nah macam mana nak cakap dengan orang yang tak nak kalah belah ya Belah je. Ya. jangan buang masa yang mahu masa. And then sorry masa tu aku mai, tapi yang buat bagi yang jawapan yang praktikal gila. Eh, kalau orang tu dah tak nak kalah, ambillah kau Menanglah kau. Alright. Okay. Apa mbak? Saya dekat luar tapi teringin nak try buat speech macam tadi. Ada lagi tak peluang lepas ni? Oh, nasihat. Alamak, kita dah sampai ke penghujung. Tak apa. Depan ni kan ada program lagi kan? Apa mbak cadangkan? Kalau ada ruang untuk bercakap, nasihat ambil peluang tersebut. Nah, alright. Bagus. Bagaimana nak berhujar secara spontan dengan idea yang menarik dan juga bernas? Ada dua. Satu, isikan dulu kepala kita dengan ilmu. Nah, yang kedua isikan minda, sorry, isikan jiwa kita dengan tawakal, insya Allah idea itu akan datang, ilham itu akan hadir. Nah, ha, tapi janganlah untuk mengharapkan ilham datang tanpa kita tambah ilmu tak. Dua-dua kena buat. Tambah di sini, perkasakan di sini, insya Allah dia akan sangat-sangat membantu. Boleh? Alright. So abang-abang anggap itu sahaja soalan-soalan yang ada dan Abang berharapkan harapkan selepas ini insya-Allah kita boleh terus bersilaturahim. Alright. Kalau tak boleh berjumpa secara direct, insya-Allah kita boleh bertemu alright secara maya. Okey. Di TikTok, Twitter Abang tak, tak update apa. Alright, IG, Facebook dan juga YouTube Abang Umba. Alright. Okey. Nanti boleh juga follow untuk IG dan juga Facebook Impact, eh IG dan juga TikTok Abang Ayi dan juga Abang Cepoi boleh tulis kat bahagian chat. Alright. Moga-moga selepas ni insya-Allah kita boleh lagi untuk menyambung ukhwah kita. Nah, last kali. Last kali. Boleh tak Abang Bat nak testimoni ataupun komen membina daripada adik-adik semua? Adik tuliskan di bahagian chat, nak right? apa yang adik belajar, apa perasaannya. Kita empat jam, kita empat jam bersama-sama lebih dan empat jam tu dah habis. Nah, campur rehat empat jam setengah. Okey. Dan alhamdulillah, umat tengok ada yang memang setia daripada mula sampai habis, memang fokus betul-betul. Thank you so much. Sembat doakan anda semua berjaya dan juga cemerlang. Insya Allah. Nah, jadi kalau boleh tuliskan di bahagian komen. Bukanlah kita nak pujian, pujaan tak. Cuma setidak-tidaknya komen-komen adik-adik semua ini insyaAllah memberikan lagi semangat kepada Abang Bat, Abang Cepoy, ya Abang Ngai untuk kami terus berjuang, untuk kita terus memantapkan lagi gerak kerja untuk memperkasakan generasi muda kita insyaAllah. Nah, jadi abang-abang nak ucapkan terima kasih banyak kepada pihak Pusat Ulul Albab atas kepercayaan yang tak henti-henti. Dan Alhamdulillah, program pada hari ini, Abang Bak harap Abang Bak dapat sampaikan amanah yang telah dipertanggungjawabkan dengan sebaik mungkin. Dan moga-moga insyaAllah, mengombak wira ini membawa kepada kelahiran wira-wira hebat di UPSI menerusi Pusat Ulul Albab insya-Allah. Dan untuk semua Abang Bakti nak selepas sini masukkan dalam jiwa kita yang kita datang ke UPSI walaupun belum lagi secara fizikal, abang Bakti nak letakkan dalam jiwa yang kita berada di sini bukan sekadar sebagai seorang pelajar, tapi kita datang untuk menjadi seorang pejuang. Apa yang kita perjuangkan adalah kita nak memperjuangkan masa depan umat kita. Jangan kita memperkasakan diri, menambah ilmu kita, menambah kemahiran kita. Moga-moga insya Allah kita menjadi aset kepada umat dan melahirkan pula aset-aset umat yang berharga. Moga-moga apa yang kita lakukan ini akan mengembalikan Islam di tempatnya, tempat yang tertinggi, tempat yang terpuji. Insya Allah. Berdoakan adik-adik semua dan juga keluarga adik-adik semua Bersehat Allah iharoh dan jauhi kita daripada covid-19 dan semua penyakit-penyakit berbahaya terutamanya penyakit hati insyaallah this is the moment we gonna soar like an eagle and roar like a lion are we gonna change and we gonna change it now kita mengaum wah Wira. Sekian, ibu ramat Wabilahi Taufiq taufik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita bagi tepukan kepada semua Thank you so much. Dan Abang Rai, Abang Syafiq, Abang Syafiq Rumbat, kita kembalikan uh, program kita kepada Syuhada. Kita punya MC pada tengah hari ini. Dia pun silakan. Baiklah alhamdulillah selesai sudah slot 6 dan 7 dengan tajuk Mengaum Mbak Wira yang disampaikan oleh Abang Bad and the team. Ribuan terima kasih diucapkan kepada Abang Bad atas perkongsian yang begitu menarik bagi saya sangat-sangat menarik dan perkongsian yang disampaikan oleh Abang Bad and team dapat memberikan semangat yang baru kepada para peserta. Dan apa yang saya nak tanya sikit, adakah peserta semua masih lagi bersemangat? Rasa semangat tak selepas uh, dapat uh, input daripada abang Pat and the team ni. Semangat. Alhamdulillah. Semangat. Alhamdulillah. Masih lagi saya nampak macam lagi ramai peserta yang bersemangat ni. Dan saya akan kongsikan apa yang saya boleh simpulkan melalui perkongsian abang Pat and the team tadi. Iaitu tips untuk berkomunikasi dengan yakin. Dan terdapat tiga tips yang perlu ada dalam diri. Dan jika mahu komunikasi yang berkesan iaitu Bahasa yang menarik dan isi yang padat. Ah bila kita nak kita nak ber, berkomunikasi ni kita mesti ada uh, bahasa yang menarik dan isi yang padat dulu dan intonasi yang menarik. Ah kalau kita nak berkomunikasi, kita nak jadi MC ataupun kita nak bercakap di hadapan ramai, kita kena ada intonasi yang sangat menarik dan gaya yang memukau. Dan ini semoga semua peserta dapat memperolehi manfaat daripada apa yang abang Bad dan team kongsikan kepada kita semua. Baiklah tidak lengkap rasanya majlis ini jika tiada sesi fotografi. Jadi diminta kepada peserta yang berada di ruangan Zoom meeting ini untuk membuka kamera masing-masing bagi sesi fotografi. Saya akan serahkan sesi fotografi ini kepada AJK media Senyum tempe ya semua. Okey. Boleh? Ya, yang bomba dah tangkap untuk buka umat abang punya story. Okay, ready semua. Senyum tempe. Satu, dua, tiga. Tiga. Okay, mana semua orang lambai. Ready? Jangan. Eh? Jangan, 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 Awas, jangan, jangan, <laughs> right, jangan, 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 Okey, maka berakhirah mengaum Wira pusat ulul albab. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Alright. Bye. -bye. Right. Bye. Okey, so itu sahaja. Thank you. Kembali kepada Syuhada. <laughs> Baiklah, terima kasih kepada Isteri Media atas pengendalian sesi fotografi dan terima kasih juga kepada Abang Mat atas pengendalian sesi fotografi sebentar tadi. Saya pasti semua peserta perlukan rehat, betul tak? Jadi para peserta akan diberikan rehat pada jam 1 tengah hari sehingga jam 2 setengah petang. Jadi peserta perlu masuk kembali ke ruangan Google Meet yang sama pada jam 2.15 petang bagi meneruskan slot yang seterusnya. Kita jumpa pada pukul du, pada jam 2.15 petang nanti. Terima kasih.